Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi untuk semua. Kembali kita bertemu di MHI. Pagi ini bertemankan saya Fitri Yahya. Dan saya Anim Izati. Selamat pagi juga di Syakkan Kepada Fitri dan semua yang sedang menonton Malaysia hari ini. Hari ini merupakan 24 Mei 2017. Hari Rabu 27 Syakban 1438 Hijriah. Hmm. Jadi ini bermakna kita akan ada tiga hari lagi untuk menjelang bulan Insya Ramadan. InsyaAllah. Moga ya. bertemu di Ramadan. merupakan musim bunga kerohanian untuk ke umat Islam. Dan hmm. uh, kita juga harap anda dalam keadaan yang bersedia, bukan hanya nanti tak terkejut di hari yang pertama, malah uh, menyambutnya ataupun menerima kehadiran Ramadan sebagai tetamu agung itu dengan penuh keredahan dan juga harapan yang gembira uh, supaya nanti tak ada yang macam rasa sedih bila Ramadan. Mm -hmm. Sebab katanya ala nanti tak boleh makan. Jadi besar sangat kena nilai makan itu kan. Mm -hmm. uh, Patutnya kita bergembira sebab tetamu yang agung datang untuk membersihkan kita insyaAllah. Yeah. Mm -hmm. Dan sepatutnya kita dah pun uh, menyukat cara pemakanan dan juga mm -hmm. uh, mengelakkan ketidakbiasaan nanti pada hari pertama Ramadan. Kita dah Kena cuba makan di waktu sebelum subuh dan uh, berbuka pada waktu maghrib nanti. Uh, untuk banyak sebenarnya perkara yang kita perlu lakukan, tapi kita dah ingatkan daripada awal lagi pada bulan Syakban untuk mm -hmm. lebihkan uh, cara permakanan yang betul supaya kita nanti bulan Ramadan tidaklah kita rasa terkejut kan untuk terus-terus uh, je nak kena berpuasa dan sebagainya. Terima uh, bulan Ramadan itu sebagai satu yang sangat indah. Betul. Uh, juga buat kajian demi kajian apa mengenai yang anda tak sesuai. Misal kata kalau anda jenis yang mungkin kurang air, anda rasa cepat mm -hmm. pingsan. Jadi kena mencatur macam mana. Mungkin sebelum minum ataupun sebelum berbuka tu, uh, mungkin <coughs> anda tidak terlalu tidur ke atau macam mana. Sebaik berbuka ada segelas air, kemudian selepas berbuka segelas air lagi. Mm -hmm. nanti sebelum terawih, pukul 11 ataupun sebelum sahur. Yang penting insyaAllah akan cukup 8 gelas kena okay. rancang macam mana minum itu supaya dia dapat menggerakkan anda, mengaktifkan anda. Ramadhan Ramadan ini bukan untuk kita lesu tapi kita makin produktif dan semakin kuat segenap aspek. Yeah. Sebenarnya bulan Ramadan ini pun membantu kita dari segi uh, fizikal dan juga minda. Fizikal kita dapat turunkan berat, berat badan lah yeah. terutama sekali. Dan juga dari segi uh, mental mindanya kita dapat membersihkan diri kita segala apa yang kita uh, tak perlu lakukan kita dapat elakkan. Jadi yeah. itu dari segi dari segi ke kerohanian dan juga fizikal kita <coughs> dapat kedua-duanya kebaikannya. Dan uh, kita nanti juga nak memberi anda pelbagai <coughs> ilmu termasuk menu yang sesuai untuk <coughs> bersahur sebab sengorang dia lambat sikit selera tu nak masuk ya. Kan? Jadi sahur ni kan mungkin pukul 4, pukul 5. Jadi nak makan tu tak lalu. Kadang-kadang hmm. tak, nak bangun. Ya? Tak lalu makan tu jadi jadi tak cergas, tak aktif, tak produktif. Jadi macam mana nak dapat satu menu uh -huh. yang mampu untuk memberikan anda tenaga yang berkekalan uh, sepanjang hari. Kita akan kongsikan kalau ada sebarang perkongsian menu yang senang. Kalau setengah orang dia pagi ni memang tak buka kan, uh -huh. uh, tak terbuka selera. Jadi apakah menu yang anda cadangkan? Kosti bersama kami ini, nanti di talian 03-7726-1603 ataupun di Facebook MHI Apa Apabedu yang mungkin hmm. senang kita nak buka siaran di waktu pagi yeah. ataupun bersahur. Macam hmm. kalau saya dulu, uh, setiap tahun lah hmm. berpuasa kalau berpuasa di rumah, kalau hmm. berpeluang berpuasa di rumah uh, ibu saya akan buatkan uh, masakan hmm. sejuk beku. Yeah. Maknanya hmm. bulan puasa tu kita dia dah masak dalam malam lah sebelum tidur hmm. akan masakkan satu hmm. uh, makanan sejuk beku hmm. satu per tiga. Masukkan dalam peti sejuk dan kalaulah kita terlambat bangun untuk sahur, sempat untuk panaskan saja dan masak nasi panas. Okay. Itu mungkin antara salah satu yang bagaimana anda ingin kongsikan apa yang anda bersahur dan bagaimana anda untuk kekal kenyang sepanjang seharian itu, apa mungkin tips-tipsnya boleh kongsikan bersama kami. InsyaAllah. Baik, kita nak tinjau paparan akhbar terlebih dahulu. Kita tinjau di Metro halaman dua dan tiga, penutup botol hilang dahaga. 9 kru KD Perdana catu 500 mm air untuk terus hidup. Dan ini keperitan yang mereka lalui <tuh> di mana <tuh> ikhtiar kami hanyalah berkongsi sebotol air mineral 500 mm dan meminumnya menggunakan penutup botol bagi memastikan kelangsungan hidup sementara menanti bantuan. Kata anak kapal KD Perdana Laskar Kelas 1 Zulhusni Syarudin. Dia menceritakan detik cemas selama 51 jam hilang di tengah lautan selepas terputus hubungan dengan kapal induk ketika melakukan pemeriksaan ke atas bot nelayan asing di perairan Sedili Kota Tinggi Sabtu lalu. Dan katanya mereka tidak membawa sebarang bekalan makanan dan tidak menyangka kejadian itu boleh berlaku. Kami sembilan orang terpaksa mencatu sebotol air sepanjang berada di tengah lautan. Dan menurutnya dia bersama dengan lapan rakannya mati akal apabila bot boarding team mereka terputus komunikasi dengan kapal Kedi Berdara ketika melakukan pemeriksaan sebelum bot dinaiki mereka itu kehabisan minyak. Dan lebih memburukkan keadaan, bot kami kehabisan uh, minyak menyebabkan kami terpaksa mendayung sambil mengesan kapal Kedi Berdara. Namun arus kuat menganggalkan usaha menemui kapal Kedi Berdara menyebabkan kami terus hanyut. Dan sebelah malam kami sudah hampir dengan daratan iaitu dengan Pulau Aur dan berharap akan tiba ke sana. Bagaimanapun, Keadaan laut bergelora menyebabkan kami semakin jauh dari daratan sebelum berada di kawasan perairan terbuka yang tidak dilalui kapal dagang ataupun bot nelayan. Mm -hmm. Pengalaman yang mm. saya ada juga satu pengalaman macam ni. Yeah. Untuk survivor punya pengalaman memang dia akan ada satu term yang one sip of water. Itulah satu tu saja. Mm -hmm. Sebab kita nak bagi ramai orang. Mm -hmm. Dan bekalan air yang ada tu memang untuk satu sip je. Kalau orang ambil lebih ha, ah, sebelah akan ada hmm. risiko untuk tidak mendapat tu. Ya, jadi kita harapkan seperti ya. ini semuanya ada mungkin inilah kita pun tidak pandai sangat jadi mungkin ada persediaan yang lebih rapi. Betul. Misalnya kalau berlaku kecemasan dan saya pasti dengan kebijaksanaan uh, warga yang petugas PBT mampu untuk memberikan solusi yang hmm. terbaik selepas ini. Misalnya kata berlaku kecemasan dan darurat seperti ini. Okey. Okay. Okay, dan itu paparan di uh, Metro dan... Uh... Seterusnya di hmm. Berita Harian, di muka surat 45. Lelaki jadi pengarah kejururawatan. Rajpal Singh buktikan perbezaan gender bukan halangan kuasai profesyen wanita. Menjadi lelaki pertama di hospital swasta memegang jawatan pengarah kejururawatan, Rajpal Singh Baldev Singh, 32 tahun, membuktikan profesyen yang sering dimonopoli oleh wanita, juga membuka peluang kepada individu yang berkemahiran tinggi tanpa mengira gender. Bukan itu saja, Rajpal Singh juga dianggap sebagai jururawat paling muda untuk memegang jawatan tinggi berkenaan. Ternyata usaha keras yang dipamerkan olehnya dan minat yang mendalam terhadap bidang kejururawatan memberi satu kepuasan jika diukur kepada tahap pencapaiannya kini. <tuh. tuh>. Okey, okay. yang ini mungkin uh, ada peminat. Artis mungkinan. Yeah, Ariana Grande. Okay, uh, our soldiers place the bombs uh, says IS. A bomber has mm. been identified, say US officials. Mm. The Islamic State uh, yesterday claimed responsibility for a bombing in Manchester that killed 22 people, including children, at a concert by United States artist Ariana Grande in Britain's deadliest attack in in 12 years. Dan mm. memanglah menjadi trending di laman sosial. Manchester dan juga Arena Grande mm -hmm. juga pelbagai spekulasi yang timbul yang terburuk dalam juga antara dalam sejarah Britain. Mm -hmm. Jadi masih disiasat masih lepas di uh, set inilah uh, siapa yang yeah. uh, bertanggungjawab tapi uh, disahkan oleh AIS uh, yang mereka mm -hmm. juga menempatkan tentera Amerika di situ. Tetapi masih lagi bermain dengan spekulasi. Betul. Uh, mungkin ada ialah perpakai helah dan sebagainya. Ketika mm. dunia bertumpu di Saudi untuk berbincang tentang keamanan dan Malaysia juga membawa mesej kesedahdaan dan juga usaha untuk mengekang ekstremisme tetapi apa yang berlaku ketika ini di Britain hmm, sesuatu yang begitu kontradiksi satu yang mencetuskan polemik baru dan juga memberikan uh, bayangan yang buruk kepada Islam disebabkan uh, hanya kerana pentad Islamik state sedangkan ia bukalah daripada entiti Islam yang sebenar okey Okay. Uh, itu paparan uh, yang mengejutkan dunia selepas banyak siri seperti ini yang berlaku di Paris, di Belgium, di Turki, Kali ini, Britain buat kali yang keberapa tapi yang uh, terburuk dalam tempoh 12 tahun ini. Mm -hmm. Okey. 22 terbunuh. Mm hmm. Baiklah itu um, kepada keluarga mangsa juga kan. Mm hmm. Itu tidak adil sebab mereka hanya pergi untuk konsert saja. Kadang-kadang mm -hmm. kita dah takut dah untuk pergi ke tempat-tempat yang terlalu ramai kerana itu menjadi tumpuan mereka. Mm -hmm. Baiklah. Kita ingin saksikan bingkisan seterusnya. Okey, uh, banyak program yang berciri kebaikan dapat kita lakukan sepanjang Ramadan. Antara lain ialah cuci masjid uh, sebab mungkin hari lain kita tidak sempat. Jadi Ramadan ini banyak masa, mungkin ada yang dapat pulang awal dari pejabat untuk sampai ke masjid. Mm -hmm. Jadi ini inisiatif yang digerakkan oleh sekumpulan organisasi uh, untuk terus mengindahkan rumah Allah ini. Wartawan bersama dengan Hadi ada laporannya. Bermula jam 8 pagi, sebanyak 60 buah motosikal berkuasa tinggi sudah berkumpul di RTC Gopeng Perak untuk misi Jom Cuci Masjid Siri ke-22 sempena Ramadan yang bakal menjelang. <Sess> Program anjuran Jabatan Kejuteraan Media Prima Berhad ini berlangsung Sabtu lalu bertempat di Masjid Kasimiah, Parik Perak Darul Izzuan program cuci masjid ini satu program yang bagus uh, untuk kerja-kerja lah ya. Jadi uh, secara tak langsung uh, bersama dengan biker-biker semua dan juga orang-orang kampung uh, meluangkan masa untuk program cuci masjid ni. Tiba di lokasi, anggota konvoi dan penduduk sekitar menunaikan solat sunat duha sebelum dibahagikan kepada dua kumpulan. Satu kumpulan diamanah untuk membersihkan tanah perkuburan Kampung Selat dan Kampung Paloh manakala satu lagi kumpulan bertindak membersihkan tanah perkuburan kampung Dusun Hilir. Dalam acara ini juga, golongan asnaf turut diraikan. Sumbangan 200 kampit beras telah disampaikan kepada mereka sebagai persiapan untuk menyambut Ramadan yang bakal tiba tidak lama lagi. Kita bergotong royong di tempat di tempat-tempat, di masjid, di tempat makan dan juga di tanah perkuburan. Dan akhir kata, semoga hubungan antara media dengan masyarakat ini diteruskan dan selamat menyambut Ramadan. Hmm, tu dia perkongsian termasuk Ustaz okay. nafiah yang diuji dengan beberapa penyakit, tapi tetap terus memberikan sedekah sebab sedekah ini bukan hanya bentuk duit Betul. tapi juga dalam bentuk kita memberikan sumbangan pun sedekah kita mengalihkan barang-barang pun sedekah mm. kita jadi orang berdamai antara dua pihak gaduh pun dikira sedekah ini seluas sedekah Semoga jadi inspirasi untuk kita semua paling mudah mm. kita senyum pun rupakan satu cerita. Baiklah okay. itu antara yang dikongsikan daripada rakan kita Hadi tentang hmm. jom cuci masjid. Itu adalah satu um, apa yang baguslah dilakukan. Lagi-lagilah kita menjelang Ramadan ini. Seterusnya kita ingin saksikan satu lagi bingkisan hmm. daripada rakan kita Zeri tentang makanan halal di Hanoi. Apa menu Vietnam yang anda suka? Saya suka salad dia. Okay. Salad Vietnam. Dia uh, ada biasa. rasa kacang-kacang sikit. Oh, okey. Saya sukakan sup. Sup Sebab Vietnam ni memang sup Hmm, macam kita orang kita lebih pada satu yang makanan kering kan mm -hmm. kalau mereka mm -hmm. di Kemboja, Vietnam macam tu, mereka obsesi dengan sup ah. uh, ataupun macam ada bihun ke ataupun yang paling utama uh, daging lah tapi saya memang kita. tak pernah ambil daging lah jadi saya hanya kita sayuran ni. kan Ha, jadi dia punya ada kepedasan tu sedap. Betul. Vietnam, Sandwich dia pun mm. sedap. Sandwich sayur yang dia dia banyak guna air. Kalau kita kuah kacang. Okey. Ha, dia mm. banyak guna. Dan jam. juga pastinya kopi lah kopi Vietnam. Yeah. Antara yang bermuka dunia. Okey, ini laporan bersama dengan Zeri Hanoi. Saksikan. Idea asal ingin menyediakan tempat tinggal bagi rakyat Malaysia yang berkunjung ke Hanoi. Ia kemudiannya disulami dengan restoran makanan halal di ibu negara Vietnam ini. Setelah melalui beberapa proses penambahbaikan pada tahun 2014, makanan halal di Hotel Koziana berjaya menarik ramai pelancong dari Malaysia, Brunei, Indonesia serta negara-negara Timur Tengah. Malah ia menjadi antara persinggahan utama masyarakat beragama Islam dari seluruh dunia bagi pelbagai menu halal di bandaraya kedua terbesar Vietnam ini. Mencucah penghujung 40-an, James Garen mendapat idea untuk penyediaan makanan halal dari pengalamannya sendiri sebagai seorang pelancong dari luar di bandaraya dengan kepadatan penduduk seramai 6.4 juta orang ini. Saya punya hotel ni di lokasi di Hanoi, memang 92 Lezuan Hanoi. So memang strategik punya tempat untuk shopping semua So saya uh, memang prepare untuk makan untuk orang muslim saja. So you can see all the muslim people lah So the really we have all the tour groups come here. Selain dari itu, memang kita siapkan tutur dengan pakej-pakej untuk halal pergi Halong Bay. Sapa semua sekali lah. Di samping menyediakan kopi Vietnam yang terkenal, Koziana turut menghidang roti canai, kari ikan, tom yam dan nasi goreng antara menu utama dalam sajian yang terkenal di sini. Makan kita sini memang popular punya makanan. Ada kari kapal ikan, fish kari, nasi lemak, roti canai, nasi goreng kampung. So semua sekali lah. Sambal belacan pun ada di sini. Bagi James, di samping menjalankan perniagaan, hasratnya adalah untuk menyediakan makanan yang halal dan bersih untuk para pengunjung di bandaraya yang terletak di utara Vietnam ini. Menyederakan ya, yeah, all the while kita di, di Hanoi ini selalunya makanan apa seafood yang yeah, manis-manis sikit. So when we request for belacan, tambah belacan, rupanya ada di sini. Jadi we very happy with it kita happy juga lah dapat dapat makanan halal di sini betul di sini according to the people ya memang susah dapat makanan halal di sini so at least today we know that makanan halal ni ada ada juga di Hanoi alhamdulillah sedap memang sedap ha, tak tak macam masa duduk kat luar ah ha. semua okey kari-kari memang kau nya ha. kari, kari, ha, kari pinang Biarpun berbeza pegangan agama, atas kepekaan dan menghormati adat budaya serta agama lain, James turut menyediakan kemudahan sejadah dan arah tanda kiblat bagi pengunjungnya yang beragama Islam. Di samping itu, hotel ini turut menyediakan konsep dan kemudahan yang sama di cawangan keduanya yang terletak di Sabah, di sepadan China, di bahagian utara Vietnam. Okey, itu dia Vietnam. Saya hanya belum sampai lagi. Hanya Ho Chi Minh beberapa kali. Ho Chi Minh. Dan tahukah anda bahawa antara pelancong paling ramai di Vietnam ialah rakyat Malaysia. Yeah. So, ini daripada Betul. syarikat uh, Perancis. Tapi, Malaysia dah mengambil alih. Uh, dan juga wartawan uh, peribik kita, Dian, pernah uh, merangkak di Vietnam. Merangkak di Vietnam. Uh, ketika hamil. <Gluluh> uh, <Yeah>. Jadi, beliau <laughs> tak dapat bergerak. Jadi, terpaksa hanya... Uh, tapi, pernah... Bawa anak-anak lah sampai ke Vietnam, anak dalam kandungan. Nah, itu sejarah hebat. Dah sejak lah Vietnam. Masalah, ya? hmm. Kalau di Ho Chi Minh City tu, kita pergi dia punya apa market dia? Night market ha, dia kan? Bantai. Uh -huh. Dia punya market tu semua bila kita tanya, uh, Are you from Malaysia? Ya. Yeah. Dia cakap Melayu sangat pasti. Semua pasir. cakap Melayu. Hmm. Nak Tapi, tawar uh, menawar semua cakap Melayu. Bukan hanya ada seorang budak perempuan tu apa nama dia, Sesuanya semua orang kenal dia. Dia boleh cakap kat tujuh bahasa kot. Ya, ya, ya. Ah, Tapi dia ada kat mana-mana? <laughs> Tapi dia cakap Melayu sangat sangat bunyi tak memang Melayu betul. Memang hebatlah Jadi Semua orang menyayangi lah antara ikon. Okey kalau nak anda tahu nama dia nanti kongsikan. Kongsikan juga bersama kami. Oh, sebab dia cepat nak sangat tahu nama sangat, dia siapa. Mm sempurna dia punya melayu tu macam tak main. Okey. Baik um, Tadi kita berkongsi tentang juadah yang senang. Mm -hmm. Kalau saya saya ambil emping jagung yang pedas. Emping jagung yang ada pedas, Ada daun buden. kari ada cili kering. Jadi, mm -hmm. senang. <laughs> ataupun ada banyak flavor. Apa-apa yang pedaslah. Okey. Mhm. Okey. Kalau di Facebook apa jawapan yang tuan-tuan perempuan-perempuan berikan sebagai penonton MSI untuk nak pecah mood makan. Ha okey. Mm. Oh yang The ini naklah ambil bawang cili okay. padi. Ikan bilis kan? Ha. Ikan bilis kena wajib tu kena ada bawang, cili padi. Mm. Ini Ni makan dengan nasi panas-panas, kicap dia. je dah cukup dah. Cukup dah. Untuk sahur. Biasa selain itu saya juga buat uh, telur hancur. Oh. Dengan benda yang pedaslah di uh, selera. Betul. Macam ni kan dia boleh tahan, dia boleh tahan lama. Mm -hmm. Cili ni memang, kita memang tak ada tinggal Apa-apa kan? mm. uh, makanan pun. Uh, kalau tak ada cili, macam anda dari Sabah, cili juga. Cili kuat ke? kurang. <laughs> okay. Boleh juga kita masak sambal uh, tumis sambal tumis kosong. Ah uh, masak sebab sambal tumis tu dia boleh tahan lama. Sebab okay. dia tak ada santan, dia cuma pakai bawang bahan-bahan yang boleh tahan lama. Jadi masak sambal tumis kosong tu kita boleh se <coughs> sejukkan. Bila tu tinggal masuk sambal tumis masuklah sotong ke, udang ke, ikan ke untuk untuk last minute punya persiapan ya, kan. Tapi saya lebih kepada buahlah. Uh, ah buah itu betul hmm, buah juga memberikan cecair kan uh -huh. hmm, buah kemudian air suam ataupun benda-benda yang tak semua muak kan? tapi uh -huh. makan buah sebenarnya sebelum ataupun ha awal ni perut kosong betul. Uh, itu memang bagus itu yang terbaik okay. bukan selepas makan okey uh -huh. seterusnya okey nanti kita akan bersama dengan segmen Guaman Datuk Haziq pilih. kalau ada sebarang soalan uh -huh. berkaitan guaman hubungi kami nanti di 03 7726 1603 yeah. ataupun kirimkan di Facebook. Malaysia hari ini. Okey. Kita akan beraksikan kembali selepas ini segmen guaman untuk anda. Sekali lagi nanti. Kali yang berada. Baik, kita masih lagi bersiaran di Malaysia hari ini. Assalamualaikum, selamat pagi, selamat pagi bersama dengan saya Hanif Miswan pula. Hari ini Rabu seperti biasalah untuk kita membawakan kepada anda topik-topik yang berkaitan dengan kehidupan seharian dan juga seperti yang diwawarkan oleh rekan setugas Fetri dan juga Anim. Tiga hari lagi menjelang bulan Ramadan. Tak sabar rasanya untuk kita menyambut bulan yang penuh keberkatan ini tentunya. bagi umat Islam dan juga seluruh rakyat Malaysia lah. Okey, baik. Seperti biasa, Rabu. Uh, kita punya segmen gua aman untuk bicarakan hak anda dan undang-undang dan seperti biasalah saya di sini ditemani oleh Anim dan juga seperti biasa Datuk Haziq pilih peguam kita di sini uh, apa Kau khabar tak. Datuk alhamdulillah sehat. <laughs> sihat sihat Hanif Anim. baik hari ini nampak santai sikit eh santai sikit rehatlah sekali-sekali eh <laughs> ya. <laughs> okay, baik mungkin uh, kita ingin mulakan dengan soalan di Facebook MSI yang telah pun uh, diberikan oleh anda semua uh, tentunya kita ingin mulakanlah dengan soalan yang pertama Suzana Ibrahim, mm -hmm. saya ada pertanyaan mengenai hak pekerja terhadap manfaat hospital. <coughs> adik saya pernah bekerja di sebuah pasaraya yang boleh dikatakan mempunyai banyak cawangan di Malaysia. Nak dijadikan cerita, adik saya telah kemalangan patah tengkuk di luar waktu kerja dan pihak pengurusan mereka juga memberitahu adik saya boleh membuat tuntutan perubatan hospital sehingga RM10,000. Di mana sepanjang perubatan dan keperluan alat sokongan dari hospital kami bayar secara cash. Seterusnya, tetapi malangnya selepas adik saya keluar dari hospital dan telah masuk kembali bekerja, pada Oktober 2016, segala urusan klaim seolah-olah tidak dipedulikan oleh pihak pengurusan tempat adik saya bekerja dan sehingga bulan lepas, adik saya telah meletakkan jawatan pun urusan tersebut masih tidak mendapat sebarang tindakan atau maklum balas terhadap tuntutan perubatan itu. Di sini saya memohon agar datuk dapat memberi pencerahan terhadap masalah ini dan apakah tindakan selanjutnya yang masihkah ada hak adik saya untuk menuntut. Hmm, Terima kasih. Okay. Bagi saya lah eh bagi hmm. saya pertama kita kena tengok sama ada apabila beliau <coughs> masuk kerja eh adik Suzana tadi kalau bila dia masuk kerja ada tak perjanjian eh syarat-syarat yang menyatakan bahawa majikan akan membayar atau membiayai bil hospital lah hmm. itu yang menjadi tanda persoalan yang pertama sekiranya dah dijanjikan maka mereka kena tunaikan di dalam keadaan ni daripada apa yang saya fahamkan ada pihak pentadbiran yang menyatakan dia boleh buat tuntutan bagaimana ianya di di diutarakan di kita tidak tahu sama ada secara bertulis atau secara oral menyatakan bahawa Uh, apa uh, seseorang tu berhak untuk mendapat uh, manfaat tersebut. So di dalam keadaan ini apa yang kita perlu lihat kalau dah seperti mana saya katakan tadi kalau dah ada perjanjian memang mereka kena tunaikan. Mungkin mereka ada beli insurans berkelompok untuk pekerja dan sebagainya. Mm -hmm. Tetapi kalau seseorang daripada ahli kaki tangan cuma beritahu beliau boleh menyatakan bahawa ianya berlaku atas dasar satu kesilapan eh di mana memang pekerja seumpama itu tidak di di apa cover oleh uh, insurance tersebut hmm. di dalam keadaan ni saya tidak berapa pasti apa yang dinyatakan tapi bagi saya menjawab soalan, kalau dah dijanjikan, maka mereka mesti tunaikan. Tetapi kalau kalau ditengok pekerja-pekerja lain contohnya diambil sebagai example, kalau pekerja dalam kategori itu tidak pernah hmm. mendapat uh, uh, apa uh, manfaat sumpah itu so maka beliau kalau masuk dalam kategori itu sebagai bukti lah uh -huh. kalau masuk dalam kategori itu, maka uh, tidak berhak untuk mendapat. Uh -huh. So kita kena tengok pada keadaan tersebut. So di dalam kes ini saya tidak tahu perjanjian itu secara oral atau uh -huh. tidak. Uh -huh. Kalau oral pun kalau pihak atasan yang menjanjikan contohnya saya sendiri, kalau atas dasar keperimanusiaan saya dah janji kepada Hanif, Hanif contohnya bahawa saya akan menanggung syarikat akan menanggung apa-apa kerugian maka maka di dalam istilah undang-undang ada sesuatu yang kita dah janji maka kita dah estoppel eh kita tidak boleh pergi ke belakang untuk menyatakan kita tidak okey walaupun secara oral walaupun ya. secara oral tetapi okay. orang yang memberi tahu tu si sampai majikan ni apa-apa bila oral tu dia boleh mengatakan seperti mana saya nyatakan bahawa saya uh, uh, mengeluarkan fakta tersebut atas satu dasar yang saya sendiri tersilap saya tidak tahu okay. bahawa memang kategori ini sebab kadang-kadang majikan kalau syarikat besar ni dia ada kategori dari mana yang berhak dapat dan mana tidak berhak okay. dapat, so kita kena menilai keadaan tersebut eh daripada dokumen-dokumen yang ada, daripada keadaan di dalam Facebook tadi tak jelas uh, uh, sangat. Tapi dia selalunya uh, kalau di luar waktu kerja hmm. dengan di waktu kerja. Kalau ha. waktu kerja biasanya setahu <coughs> saya ada sokso lah. Hmm, so Jadi, kalau di luar waktu kerja ini kadang-kadang kita tidak tahu itu kita kena cek dengan sokso sama ada boleh ke tidak. Ada hmm. juga di dalam beberapa keadaan kalau majikan menyatakan bahawa Uh, secara rule of thumb kalau bawa luah waktu kerja uh -huh. memang sok-sok tak cover lah setahu saya lah. Cuma ada mungkin ada kemungkinan juga di luar waktu kerja boleh cover sok-sok. Yes, yeah, tapi kalau akta dah menyatakan kita tidak boleh maka saya rasa mm -hmm. tidak boleh lah tetapi mungkin atas dasar keprimanusiaan CSR ni saya tidak tahu lah. Okey Datuk katakan katakan uh, terdapat perjanjian yang termajikan dan juga Itu dia mesti tunaikan. Itu mesti ditunaikan. Mesti apa, tunaikan. Apa, apa perkara yang perlu dilakukan oleh penuntut? Mm -hmm. kalau contohnya dia ada bukti-bukti tersebut dan dia dah bayar bil maka dia mesti menyatakan bahawa ini adalah perjanjian dan atas dasar ni saya telah menerima kerja. Biasanya itu saya menyatakan bahawa di dalam makna kad dan juga mesti ada surat tawaran eh dan daripada majikan dan surat penerimaan eh tanda penerimaan daripada pekerja tersebut di mana syarat-syarat yang dinyatakan dah termaktub di dalam uh, four corners of that letter yeah. di dalam uh, surat tersebut surat so tersebut. maka mana-mana pihak tidak boleh lari daripada apa yang dijanjikan tapi kadang-kadang yeah. lain sikit eh yeah. sebab dia dinyatakan secara oral bahawa boleh dapat kadang-kadang mm. kita boleh menyatakan sesuatu atas dasar kesilapan atau mistake eh, in law these mm okay, betul jelas jelas itulah pentingnya hitam putih sebenarnya sebenarnya ya. kalau dalam apa-apa kad dan juga ya betul seterusnya baik ini soalan seterusnya dari Rosy Amir. salam saya ada potongan pinjaman yang potongan terus melalui gaji pada slip gaji telah ada potongan tapi majikan tidak membayar kepada syarikat peminjam yang saya berhutang bolehkah saya ambil tindakan kepada majikan saya alasan majikan ialah guna potongan untuk kegunaan syarikat <laughs> <laughs> Memang boleh. Oh, boleh. Kalau sebab dasar pemotongan dibuat, ada perjanjian bahawa pemotongan ini dibuat uh -uh. bagi memudahkan gaji pekerja tersebut pergi untuk A. Eh, bagi tujuan membayar hmm. pinjaman So pada hakikatnya Duit sepatutnya pergi kepada eh, Kita tidak boleh mengambil Duit tersebut dan menyatakan bahawa Syarikat mempunyai masalah hmm. sendiri Dan gunakan duit bagi saya Itu adalah sesuatu yang salah lah, hmm. eh. Sebab hmm. kenapa pada dasarnya Duit itu adalah kepunyaan Pemberi pinjaman Dan tidak pada majikan hmm. In fact kalau nak tengokkan eh, Tindakan memang kita boleh ambil Tindakan untuk menuntut balik Tapi bagi saya ada sesuatu yang lebih mendalam di dalam kes ni sebab apabila sesuatu tu bukan kepunyaan kita maka ada juga unsur-unsur jenayah eh mm -hmm. yang menyatakan sebab kenapa contohnya ianya sepatutnya pergi kepada anim ataupun ni saya majikan tapi saya mengambil untuk menggunakan diri so di dalam mm -hmm. keadaan ni kita ada sesuatu eh menyalahgunakan duit yang bukan mm -hmm. milik untuk kita di dalam istilah english misappropriation eh mm -hmm. so uh, itu bukan namanya tindakan boleh lah. diambil bagi mm -hmm. saya kalau satu laporan dibuat mungkin majikan perlu menjawab Hmm. Hmm. Baiklah, sebenarnya kita nak sambung lagi Ada satu pertanyaan tentang itu Dan mungkin kita akan sambung tentang hak dan undang-undang Kita tunggu lagi, yang call. Cuma kita nak bagi laluan sedikit kepada bilik berita Untuk mengetahui apakah um, berita terkini Silakan, hmm. rakan setugas Silakan, rakan setugas di studio A. Terima kasih, rakan-rakan setugas di MHI Assalamualaikum dan salam sejahtera Kita terus ke ringkasan pagi ini Perdana Menteri menegaskan langkah berani yang diambil kerajaan selama 8 tahun ini telah berjaya meletakkan negara berada pada satu landasan ekonomi yang kukuh ketika ini. Antara langkah itu termasuk pemansuhan subsidi minyak, pengurangan kebergantungan kepada pendapatan minyak, rasionalisasi subsidi dan juga memperkenalkan cukai barang dan perkhidmatan GST. Kesemua tindakan itu kata Datuk Seri Muhammad Najib Turazak telah memberi pulangan besar kepada rakyat dan negara ini. Ini ternyata melalui laporan-laporan yang telah saya sampaikan selama lima tahun berturut-turut sebelum ini sebagaimana yang telah diseliakan, dirumuskan, dilaporkan secara jelas oleh pihak pemandu selaku sekretariat kepada program transformasi negara. Apa yang paling mustahak seperti saban kali saya ulang segala fakta angka maupun ratusan kejayaan dilaporkan bukannya retorik ataupun retorik rekaan ataupun bab kata orang kerajaan hanya syok sendiri namun dengan tegas ingin saya nyatakan bahawa kesemuanya fakta dan maklumat ini telah diaudit dan diabsah oleh pihak antarabangsa yang berkecuali lagi berwibawa Datuk Seri Najib berucap membentangkan laporan tahunan program transformasi negara 2016 di Universiti Teknologi Mara UiTM Shah Alam. Tambahnya purata keluaran dalam negara kasar KDNK sejak tahun 2010 berada pada 5.1%, turut meningkat sebanyak dua kali ganda daripada purata pertumbuhan ekonomi dunia. Turut dilancarkan buku laporan tahunan program transformasi negara 2016. wakil media ini adalah Susulan serangan bom di Manchester, lelaki yang membunuh 22 mangsa dalam serangan nekat ketika konsert penyanyi terkenal Ariana Grande berlangsung di Dewan Manchester Arena Utara England dikenal sebagai Salman Abedi. Media Britain melaporkan suspek berusia 22 tahun itu berketurunan Libya dan dilahirkan di Bandar Barat Laut, England. Difahamkan ibu bapanya berhijrah ke Britain ketika pemerintahan Muammar Gaddafi. Ketua Konstabel Polis Manchester, Ian Hopkins, mengesahkan kepada media semalam bahawa lelaki di Syaki yang melakukan serangan kejam itu ialah Saman Abdi. Beliau bagaimanapun enggan mengulas selanjut mengenai Abdi tambahnya tumpuan kini adalah bekerjasama dengan polis anti keganasan dan agensi keselamatan lain untuk menentukan sama ada dia bertindak bersorangan atau bersama rangkaian yang lebih besar Bermula jam 8 malam tadi, Lebuh Raya Duta Ulu Klang Fasa 2, Duke 2 bagi jajaran Tun Razak Ling TRL sepanjang 9km dibuka kepada umum. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata laluan alternatif itu menghubungkan jalan Tun Razak dan Lebuh Raya Duke sedia ada. Uh, ianya hanya uh, boleh dikatakan tak ada tol lah. Uh, sebab sini merupakan open toll system. Uh, cuma kita bayar pada satu tempat, ada setengah tempat dianya uh, boleh diakses tanpa tol. Ada jajalan ini maknanya ada alternatif untuk orang dan ini tentu meleraikan uh, tumpuan pada bulatan uh, jalan pahang ini dan diharapkan dengan itu nanti kita dapat reduce by 40%. Beliau sebelum itu merasmikan laluan baru berkenaan. Sementara itu, projek Leboraya Duke II bagi jajaran Seri Damansara Link SDL siap 97% dan akan dibuka selewat-lewatnya September ini. Tiada kenaikan yuran pengajian dikenakan terhadap pelajar yang mengikuti program ijazah pertama di Universiti Awam. Itu yang ditegaskan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Idris Jusoh. Sekaligus menyangkal penyebaran maklumat tidak berasas kononnya Universiti Malaya membenarkan fakulti kejuruteraannya berbuat membuat pengambilan terus pelajar dengan yuran pengajar setinggi RM90,000. Bagaimanapun, tambah beliau, terdapat khusus lain yang bersifat swasta ditawarkan di beberapa universiti. Namun kebiasaannya, pelajar hanya perlu membayar RM3,000 sahaja. Beliau berkata demikian selepas pelancaran persidangan pelaksanaan autonomi Universiti Awam 2017 di Pusat Convention Saim Dhabi semalam. Sementara itu, beliau berkata pemilihan naib chancellor dan timbalan naib chancellor di Universiti Awam akan melalui beberapa peringkat sebelum lantikan dapat dibuat. Sekian ringkasan pagi buat masa ini. Lagi berita dalam dan luar negara jam 9 pagi nanti. Kembali bersama rakan setugas di MHI. Silakan. Terima kasih, Terima kasih rakan setugas di studio A. Baik, kita kembali bersiaran di Malaysia hari ini. Tentunya kita masih lagi bersama dengan Datuk Haziq dalam segmen Guaman Hak Anda dan Undang-Undang. Silakan untuk eh uh, menelpon kami untuk jika terdapat sebarang uh, persoalan uh -huh. dan juga keraguan lah berkenaan dengan hak anda untuk terus dijawab oleh Datuk Aziz kan. Ya, yeah, di talen uh -huh. 0377261603 atau di Facebook kami Malaysia hari ini. Uh -huh. Baiklah sebenarnya tadi kita ada soalan daripada Puan Rosi uh -huh. tentang pemotongan gaji syarikat tadi. Kita uh -huh. berbalik pada soalan itu. tu. Saya um, di soalan tu dikata pemotongan gaji setiap bulan oleh yang kita benarkan syarikat kita buat mestilah ada surat mm -hmm. kan sebelum untuk pemotongan ini sebenarnya so. pergi ke mana mm -hmm. jadi kalau dalam kes ini kita bila kita merujuk balik dan tiada apa-apa pemotongan dilakukan mm -hmm. tapi pihak yang sepatutnya memotong itu mengatakan kita tak bayar lagi sebagainya jadi mm -hmm. apa yang kita uh, selanjutnya boleh boleh katakan adakah kita akan dapat semua balik yang pemotongan yang telah pun dibuat kita akan dapat itu daripada segi tuntutan civil dan memang menjadi hak tetapi hmm. seperti mana saya nyatakan dah civil tu memang dah clear card lah sebab duit ni apa diberi kepada syarikat now di dalam kes ni kalau kita tengok daripada segi undang-undang ni apabila saja syarikat membayar kepada saya hmm. I mean saya syarikat eh saya menerima duit dan saya tahu bahawa saya sepatutnya But, hantar kepada uh. pihak A alright contohnya kita ambil lah tabung haji ke amanah saham ke sebagainya kita dah buat dah ada ada dah ada perjanjian dengan pekerja kita maka kita dalam keadaan pemegang amanah mm -hmm. now apa akan berlaku kalau kita pemegang amanah dan kita kena kita gunakan duit tu bagi pihak syarikat sendiri bagi saya itu dah jadi pecah amanah dah pecah jadi amanah. satu kesilapan, mm -hmm. satu kesalahan daripada segi undang-undang mm -hmm. itu je simple dia Okay. Bukan duit kita, kita tak boleh pakai. Mm -hmm. okay. Jadi dia lebih daripada sivil. Lah, lebih daripada sivil. Sivil, so, dapat... sivil itu adalah untuk mendapat kembali. Tetapi mm -hmm. apabila berlaku sesuatu kesalahan di bawah undang-undang, maka tindakan boleh diambil. Okay, lah. okay, hmm. okay, okay, okay. Baik. Itu yang harap jelas. Lah, ya. Sekarang kita ada seorang pemanggil juga dari Pasir Mas Kelantan. Hello, Assalamualaikum, Assalamualaikum Puan Rosna. Ya, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Silakan, Puan Rosna. Ini Datuk, saya ya, nak saya. satu soalan. Uh, saya bekerja. Lepas tu saya kena berhenti kerja Tak tanpa notis. Saya nak tanya Datuk ah, macam mana uh, saya... Saya dah buat ni apa, minta, minta gaji. Hmm. Tapi majikan saya macam tak bagi. Hmm. Oh. Saya nak tanya betul macam mana nak buat. Puan Rosna kerja berapa lama dengan syarikat tersebut? Uh, ah, lebih. Setahun lebih setahun eh. Lebih. Ada apa-apa uh, ada apa-apa kontrak ke surat tawaran ke sebagainya? Tak, tak, tak ada. Okey. Okey. Okey boleh. Uh, dia berhenti gaji uh, berhenti kerja tanpa notis. Terus okay. berhenti. serta-merta Serta-merta lah Serta ya? eh. Aha. Okey. Lepas tu saya dah buat apa ni apa panggil pengguna tu kan. Lepas tu hmm. dia macam dia tak nak ni lah. dia macam macam lah. dia cakap dia dah bagi notis lah apa lah tapi saya tak dapat surat apa-apa. Hmm. Tak. Itu saja tu eh. Puan Rosnah dah pergi Jabatan Buruh dah dekat Pasir Melaka Dah pergi. Ah, dah pergi dah pergi lepas tu ah, dia panggil lah majikan saya tu. Mm -hmm. dia panggil majikan saya lepas tu dia macam tak nak bagilah tak nak bagi gaji mm. saya dia, uh, dia cakap tunggu surat rumah ramah. Okey. Okay. Ha ah, bet dekat dalam bilik. Okay. Dalam bilik apa dalam bilik runding. Yalah biasalah bilik runding okey. Okay, terima okay. okay, okay. kasih Puan Rosna. Right. Kita dengarkan jawapannya. Okey. Okay. Apa yang dilakukan oleh Puan Rosna memang sebenarnya betul tapi saya bagi manfaat penonton nak nyatakan apabila tidak ada kontrak, kalau ada kontrak contohnya kita akan nyatakan sekiranya mana-mana pihak nak memberi notis maka harus memberi notis 2-3 bulan atau 5 bulan ke 6 bulan ke dan Uh, maka sekiranya saya contohnya nak memberhentikan pekerja saya saya kena owner saya kena bayar in lieu of salary lah that means sebagai ganti notis saya kena bayar kalau 3 bulan 3 bulan gaji ya, betul. tetapi di dalam keadaan ni puan Rosna tidak mempunyai apa juga uh, surat lantikan di dalam keadaan tu setahu saya undang-undang menyatakan eh bahawa walaupun tidak ada apa jua Uh, surat tawaran atau uh, kontrak antara pekerja dengan majikan, mana-mana pihak termasuk pekerja apabila nak berhenti atau majikan nak membentikan pekerja harus memberi satu bulan notis. Sekurang-kurangnya, itu diwajibkan. Mm -hmm. ya. Bukannya satu minggu, dua minggu. So, di dalam keadaan ini, apa yang Puan Rosnah kalau mengikut hemat saya boleh menerima adalah gaji sebulan apa yang berlaku tadi biasa dia akan pergi majikan untuk runding ya. supaya satu pencapaian boleh di ya, di apa dipersetujui uh, dipersetujui eh ya. secara luah mahkamah buruk, lah. Kalau tidak, maka nanti apa yang akan berlaku setahu pengetahuan saya, mahkamah akan keluarkan satu saman kepada majikan untuk hadir. Dan apabila dah dengar, kalau fakta-fakta sumpah menikis takkan berpanjangan sebab undang-undang dah memang menyatakan bahawa sekurang-kurangnya satu bulan perlu dibayar. Insya Allah, maka Jabatan Buruk akan memerintahkan supaya majikan tersebut membayar satu bulan. Gaji, okay. tapi itu je satu bulan Eh. Saya kalau ada kontrak kadang-kadang kita bila kita mengambil pekerja kita boleh menyatakan di dalam surat tawaran kalau saya nak memberhentikan patut saya memberi enam bulan. So kalau saya memberitahu ada syarat tersebut maka saya kena aku dengan syarat tersebut enam bulan lah. Enam kan? bulan. Yeah. Tapi kalau tidak ada maka sebulan sekurang-kurangnya. Okay. Kalau pekerja nak berhenti pun kena. Uh, apa memberi majikan sekurang-kurangnya satu Betul. bulan notis dia okey. tak boleh berhenti serta-merta eh okey okey jadi kalau berhenti serta-merta tu gugurlah maknanya kita ya. tak tak dapatlah Dah. apa yang ya. kita sepatutnya Betul. okey terima kasih datuk seterusnya kita ada soalan daripada rakan Facebook kita Ku Nurhanis. Hanis saya bekerja di taska ada satu hari tu saya cuti emergency anak sakit pada hari itu juga saya terima mesej melalui WhatsApp diberhentikan kerja. Wajarkah majikan dan betulkah prosedur majikan memberhentikan saya melalui WhatsApp je? Saya diberhentikan kerja disebabkan cuti anak sakit. Ada seterusnya ke? Oh. Okey, okay, itu saja. Wow, ini lagi servis ni. Dia lebih kurang tu. Of course kalau kalau nak berhentikan atas dasar dengan WhatsApp saja sesuatu yang bagi saya adalah tak eloklah. Mm -hmm. Kita tak boleh ikut tu. Kita ada prosedur sendiri bila seseorang bekerja dengan kita. Kita sebagai majikan ada tanggungjawab mm -hmm. sendiri, dia sebagai pekerja juga ada tanggungjawab. Betul. So di dalam keadaan ni bukan dia kalau kalau contohnya dia kalau tiga hari berturut-turut mm -hmm. tanpa notifikasi dia tidak datang maka di dalam keadaan mm -hmm. tersebut majikan boleh memberhentikan dia tetapi yeah. dengan memberi surat atau mengirimkan surat kepada alamat uh pekerja tersebut eh dengan cara terbaik post ke sebagainya kan tetapi bukan dengan WhatsApp bagi saya itu adalah salah. So di dalam ini saya tidak tahu sama ada ada apa-apa surat -apa tawaran eh mm. tapi kalau tidak apa yang saya nyatakan bagi Puan Rosna tadi terpakai juga di dalam kes mm. ni. Kalau majikan dengan tiba-tiba secara WhatsApp memberhentikan eh atas mm. alasan dia hanya mengambil satu hari cuti saya rasa adalah tidak patutlah eh mm. sebab mm. dia mempunyai cuti emergency eh yeah, okay. cuti emergency of course kalau cuti emergency mungkin dia akan kemukakan MC untuk anak dia atau surat daripada doktor mengatakan sememangnya anak dia sakit dan dia ada dan bukti dia untuk menyatakan bahawa ini adalah sesuatu perkara di luar jangkaan dia. Hmm. So di dalam keadaan ini, kalau ada perjanjian, kalau dia ada surat tawaran dan uh, diterminitkan di, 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 secara ini, bagi saya lah kalau saya fikir soalan dia pendek saja hmm. adalah wrongful termination. Eh? Ya, itu adalah pemberhentian kerja secara salah. Hmm tapi kalau selalu kita tengok daripada surat kontrak sebelum hmm. kita nak sign hmm. untuk memulakan pekerjaan hmm. sesuatu pekerjaan tu di bawah tu ada terletak majikan ada hak ke atas kita okay. jadi okay. Uh, macam mana term study okay. guna tapi kalau walaupun majikan ada hak tetapi hak tu adalah fettered eh ataupun hak tu adalah terhad sebab kita kalau dah ada akta kita tak boleh buat sesuatu yang akan menyalahi apa yang telah dibenarkan oleh akta yang diluluskan hmm. oleh parlimen walaupun apa juga persetujuan antara kedua hmm. pihak itu patut diberi uh, effect, Ya. So kalau okay. kita boleh tulis lah, saya tak kisah kalau saya tak perlu bagi notis pun. Tetapi kalau dah ada akta, kalau semua pihak boleh buat perjanjian, eh untuk mengelakkan daripada terpakainya akta maka ianya tidak akan terpakai hmm. di mahkamah. Jadi itulah hmm. pentingnya untuk kita membaca yeah. kontrak sedalam kontrak dalam. Kontrak boleh kan? menyatakan apa-apa, hmm. tak? Tetapi sama ada benda tusah, against public policy atau tidak. Okey, baik. Kita ada seorang lagi pemanggil uh, untuk tanyakan soalan. Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cik Nik Razali Nikmat dari Teriang, Pahang. Ah, ya, saya. Ya, silakan. Saya berkata dengan Dato' Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cik Nik. Ah, uh, ni, saya nak tanya pasal saya ni Grento. Hmm. Saya Grento. Okey. Okey. Ah, uh, masalah sekarang ni, ah, uh, Bagaimana saya nak cakap? Okey, sekarang ni pihak uh, UB Recovery Management, dia telefon saya suruh bayar atas nama grant tu lah untuk pelikkan saya punya nama. Mm -hmm. uh, jadi sekarang ni dia janji dengan saya suruh saya bayar 90, uh, 50% daripada jumlah dalam RM20,000 lah. Mm. -hmm. Okay. Mana saya kena bayar separuh? Mm -hmm. Okey, separuh okey. Ah, okay. uh, okay. uh, mm. uh, tapi sekarang ni, mm saya dah buat pembayaran selama setahun selama sebanyak RM200 sebulan. Okey. Okey. Ha. Jadi saya tak dapat surat hitam putih daripada pihak Maybank. Okey, ini saya nak tanya ini garanti untuk pinjaman apa ya? Hmm. Pinjaman Cik... kereta. Oh, pinjaman kereta. kereta. Okey, ha. awak garanti lah. Aha. So, kereta dah di, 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 ditarik balik atau dah dijual atau sebagainya, boleh tak saya tahu? Ha, kereta dah dijual kepada orang lain lah. Orang lain lah. So that means akibat ha. kegagalan bayar, dia dah tarik balik lah eh. Okay. Aha. Alright. Hmm. Okay. Cuma okay. saya nak tahu, cuma saya nak tahu macam mana saya nak buat bayaran tu yang mengatakan saya ada surat hitam putih daripada pihak Maybank. Hmm. Okay. Alright. Okay. Alright. Okay. okay. Okey, Cik Nik, uh, sila dengarkan penjelasan dari Datuk. Sila dengar tu. Okey, ini biasanya garanto eh. Ya. pasal mm. tu sebelum saya pergi ke soalan Cik Nik ni sekarang ni dibawa akta baru bankrupsi dan sebagainya. garanto-garanto bagi uh, per, apa? Uh, yang dah diluluskan tapi belum di dan sebagainya mm -hmm. eh belum dikuatkuasakan tetapi biasanya sekarang ni kalau di dalam akta kebankrapan ke apa-apa ke kita dipanggil dia diistirafkan sebagai social guarantor so kita kena gunakan semua untuk dapat duit kembali daripada peminjam asal sebelum kita boleh mulakan tindakanlah tapi Betul. itu untuk manfaat penonton je mm -hmm. tetapi bagi menjawab soalan cik nik ni mm -hmm. memang dia sebagai guarantor kereta dah dijual so apabila kereta dah dijual biasalah kereta ni bukan macam harta rumah ke apa bila di mana harganya naik mm -hmm. biasanya harga dia Terus. akan turun turun so bila ada baki tersebut ada pembayaran di Surabaya 50% loan tersebutlah now Cik Nik tidak ada masalah membayar tetapi tidak ada hitam putih so saya syorkan balik kepada branch tersebut dan minta hitam putih untuk menyatakan bahawa apabila saja dengan pembayaran 200 ke 150 tadi dia kata 200 ya eh? apabila dah jumlah tertunggak adalah ni Mm -hmm. Tolak interest, tolak apa-apa potongan jumlah yang dah dipersetujui. Contohnya saya katakan adalah RM20,000. Mm -hmm. So daripada RM20,000 ini RM200,000 dibayar sebulan. Dan apabila saja habis pembayaran maka Nik akan dilepaskan daripada tanggungan tersebutlah tetapi sebaik-baiknya apa yang dikatakan oleh Nik adalah betul dia perlukan sesuatu hitam putih. Mm -hmm. Sebab kenapa kadang-kadang di mana-mana establishment eh pihak yang bekerja tu akan pindah dan sebagainya kita tidak apa-apa nanti akan berlaku masalah bila kita nak menyatakan sememangnya kita dah bayar walaupun ada resit mm. tapi bahawa memang mereka dah bersetuju untuk memberi 50% potongan itu betul. yang penting dan kemudian tanggungjawab tersebut akan dilepaskan lah. akan dilepaskan. Hmm. Kalau tidak kalau kita mula bayar 200 200 tetapi bila datang orang baru pula dia kata eh mana ada orang janjikan 50% hmm. peratus potongan. Okay. Padahal okay. itulah menjadi dasar kenapa Cik Nick setuju pada awalnya untuk membayar 200 hmm. untuk menunaikan apa supaya blacklist ke dan sebagainya dah dikeluarkan atas Itam nama putih itu lah. boleh didapatkan yes. di branch. Boleh tersebut. boleh boleh dapat memang itu syarat eh wajib. Hmm. Okey. tuan hak-hak daripada pengguna juga okay, itu eh. Baik. Hmm. Uh, seterusnya, kita ingin ke mana? Ada lagi kuasa? Facebook? Kita terus ke soalan di Facebook. Uh, di Muhammad Fitri, pada 1 April 2016, saya kemalangan dan mengakibatkan sebahagian jari manis saya dipotong. Kes perbicaraan saya sepatutnya pada 1 Mac 2017 lalu, tapi ditunda pada 18 Mei 2017. Perbicaraan saya pada 18 Mei itu juga ditunda atas alasan Hakim ada kes lain di Mahkamah Ampang dan Hakim mengambil cuti. Soalan saya adakah hakim boleh batalkan perbicaraan dengan alasan itu sedangkan tarikh perbicaraan saya pada hari tersebut. Soalan kedua, saya berapa kali hakim boleh batalkan tarikh perbicaraan? Mohon pencerahan Datuk Haziq. Terima kasih. Okey, bagi saya hmm. memang hakim boleh apa membatalkan lah dalam bahasa Inggeris eh tarikh hmm. tersebutlah atas dasar-dasar sendiri tetapi mesti ada sebab. Biasanya hmm. sekarang ni sebab ada KPI eh. Kalau contohnya kes-kes umpama ni, setahu saya ada ada notifikasi daripada ketua pendaftar mahkamah persekutuan bahawa semua kes civil, seumpama ni saya rasa ni kes civil lah sebab potong ni hmm. so mesti di uh, apa kata orang diselesaikan eh dibicarakan dalam tempoh masa 9 bulan. Bagi menjawab soalan uh, rakan Facebook tadi memang hakim mempunyai budi bicara untuk postpone. Kadang-kadang bukan saja hakim boleh sakit, mungkin saksi sakit, mungkin peguam sakit Jadi dan sebagainya cukup. tetapi mesti ada sebab bukan atas suka-suka yeah. hati kes-kes tidak. Sakit. Aa, tapi mesti ada sebab yang menyatakan bahawa akibat uh, perkara-perkara sumpah ini maka saya apa uh, postpone kes tersebut. Hmm. Now itu boleh dilakukan nah. Tetapi seperti mana saya katakan bukan berapa kali eh sebab sekarang ni kalau kes patut diselesaikan dalam jangka masa 9 bulan, so apa-apa postponement hmm. eh atau tangguhan mesti ada sebab-sebab yang nyata dan kukuh yeah. bukan sebarangan. So apa rakan Facebook tadi tak perlu kuatillah insya-Allah kes dia akan habis dalam jangka masa yang ditetapkan. Yeah. Tapi kadang-kadang walaupun jangka masa yang ditetapkan 9 bulan, kadang-kadang dia -kadang akan uh, apa kata orang tu extend eh dia akan apa, uh, akan berpanjangan sedikit kerana kadang-kadang saksi, mungkin saksi panjang, mungkin kes ni adalah sesuatu sebab kehilangan jari dan sebagainya, mungkin yeah. pihak uh, eks, apa doktor dan sebagainya kadang-kadang doktor nak tak bagi keterangan okay, ke yeah. atau medical report tak diterima ke mm -hmm. ada banyak faktor mm -hmm. so di dalam keadaan seumpama itu pun saya rasa jangka masa yang paling lama adalah setahun mm -hmm. okay. Okay. tapi daripada mulanya tindakan bukan mas mulanya case I mean bila berlaku kemalangan kalau case berlaku kemalangan 2016 tapi kita sendiri ada 6 tahun tapi kita masukkan pada 2017 mm -hmm. kita tak boleh berharapkan dalam 3 bulan 4 mm -hmm. bulan settle eh daripada at least kurang-kurangnya satu tahun daripada tarik memfail di kes Memfailkan. difailkan di mahkamah. -hmm. Okey. Okay, baik. Dan seterusnya kita ada pemanggil. Assalamualaikum Puan Rona. Assalamualaikum. Okey, silakan Puan Rona. Ah, uh, itulah ah, uh, hanya nak tanya pasal saya, uh, adik, uh, saya nak beritahu sebab ada adik, adik saya aksiden. Yeah. Lepas tu Datuk, Datuk Aziz dah beritahu dulu pasal aksiden tu kalau kita punya peguam nak memotong sampai ke 49%, 50%, peratus, kita mm -hmm. boleh ambil sendiri cek apa semua. Ya, yeah, betul. Lepas tu saya dah, uh, ah, betul. Saya dah, kita dah usahakan tapi tak dapat lagi. Mm. Lepas tu kami terlalu lapor kepada satu persatuan lah untuk membantu kami. Mm hmm -hmm. Ha, lepas tu bila dah, dapat orang yang untuk membantu kami tu permulaan di persatuan tu punya orang minta saya bayar uh, 400 untuk dia pergerakan hmm. dia sebab dia hmm. NGO. Hmm. So uh, saya bayar 400 cash depan dia pasal itu. Hmm. Lepas tu selepas dua hari hmm. dia minta lagi 600. Hmm. Uh, 600 uh, saya transfer through mailing to you. Dia kata sebab hmm. nak gunakan uh, hmm. dia dah pergi airport dah kejar peguam tu semua sebab peguam tu nak pergi luar negara dia kejar peguam tu semua dah buat perjanjian semua dia perlukan 600. Hmm. Tapi memang tak ada apa-apa receipt. Lepas tu half tu uh, dua hari kemudian dia minta lagi ada 2000. Hmm. hmm. 2000 dia kata nak nak bawa kepada biru peguam nak itu semua tu. Macam tu tu Datuk. Sama ada saya kena bayar ke atau tidak. Puan ah, tak perlu. Lagi. Ini ada istilah bahasa apa Melayu dia kata jatuh di tangga eh. Hmm. Sebab ah, dah lah, lawyer minta 40% betul. lepas tu kamu Puan pergi jumpa dengan ni kena bayar lagi 100%. bagi saya tak ah. perlu nanti saya akan syorkan apa yang perlu okay. dibuat. Tapi tapi kes dah selesai kan? Cuma sekarang ah. ni isu nak pembayaran uh, guaman pada peguam kan? Ya betul. betul. Okay. Okay. Tak okay. perlu okay. pergi ah. NGO semua ada memang ada proses dia. Nanti saya nyatakan ya. Okey Puan ah, Rana. Okey. Terima kasih. Eh jom kita dengarkan eh saranan dari Datuk Azik. Terima kasih sebab ni biasa macam gini sebab bila melibatkan seorang peguam maka peguam ni sebelum dapat sijil amalan dia kita pun ada kita punya lembaga tata tertib eh okay. contohnya kalau saya dah buat perjanjian perjanjian antara saya in fact perjanjian untuk kes-kes accidents umpama ni pada hemat saya sendiri adalah sesuatu yang tak boleh dilaksanakan sebab dia dikatakan champerty, eh iaitu saya menyatakan kalau saya menang awak bayar saya duit itu. itu mm. tak dibenarkanlah dalam sistem perundangan kita tapi wala bagaimanapun secara praktis Biasa berlaku Tetapi tak adalah sampai 40-50% Daripada duit pampasan Yang kita hmm. perlu dapat Kita hmm. harus fikir bahawa Duit itu adalah punca Seseorang mengalami kecederaan Kesakitan yang amat perit Dan sebagainya Betul. So kita pun patut ada keperimanusiaan Bukan charge sebarangan hmm. So di dalam hal ni apa yang perlu puan rohana pergi tak perlu pergi NGO dan sebagainya mereka minta duit tak ada resit dan sebagainya tak perlu kalau puan rohana sendiri tidak berpuas hati dengan apa yang dia biasanya pihak insurans akan keluarkan cek atas nama uh, uh, mangsa eh kemalangan tersebut eh kalau dia budak atas nama mak atau penjaga yang uh, dibenarkan oleh mahkamah kalau dah ada melainkan perintah mahkamah sendiri menyatakan bahawa cek dibayar kepada peguam eh tapi pada dasarnya semua cek akan dikeluarkan. Okey, kalau cek atas nama mangsa dia hmm. boleh pergi kepada syarikat insurans dan minta cek tersebut hmm. dengan aku janji bahawa dia akan selesaikan perkara dia dengan peguam dah bayar fees dia. Okay. Itu boleh. Contohnya kalau peguam masih tak setuju eh sebab kita kekurangan masa, kalau peguam sendiri tak bersetuju. Maka kalau dia rasa sesuatu yang peguam tu melakukan adalah sesuatu yang uh, keterlaluan eh, maka dia boleh hantar satu aduan kepada lembaga hmm. Tata tertib peguam Malaysia hmm. di mana mereka akan Siasat perkara ni dan hmm. tengok sama ada peguam sepatutnya mengenakan bayaran tersebut itu satu daripada segi sama ada peguam melakukan sesuatu kesalahan misconduct. tetapi kalau tak dipersetujui juga dia boleh berbalik kepada mahkamah untuk menyatakan duit yang diminta adalah agak keterlaluan lah hmm. dan minta mahkamah menetapkan kos yang rasanya sepatutnya. sepatutnya. Hmm. Okey. Jadi okay. tak, okay. tak perlu cara. pergi NGO dan sebagainya. Uh, tak itu perlu. akan hanya menambahkan. Akan menambahkan kos saja itu saya kata. Hmm. <laughs> tadi okay. kan. Okay. baik. Ayo. Sudah jatuh di timbit nah, dah kena dia. dapat kosnya. Ah, kos Baiklah. Terima kasih Datuk. Okay, terima kasih. Ya, yeah, hari ini banyak soalan yang kita dapat. Okay, kita ada oh, lagi kita satu ada sebenarnya. Lagi satu seorang pemanggil. Uh, hello. hello. Ya. Yeah. Yes. Di talian siapa ya? Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, yeah, silakan. Uh, saya nak bercakap dengan peguam ya. Yeah, okay. boleh, boleh. Boleh. Uh, ya, yeah, boleh-boleh. Uh, insyaAllah. ya, yeah, ni saya nak bertanya sahajalah sama ada saya yang salah ke atau pihak yang lagi satu salah. Hmm. Um, pada tahun, pada 2018 2013 saya ada beli satu TV. Hmm. nama, uh, TV LCD Toshiba 50 inci. Hmm. Saya beli di Sengheng Banting. Hmm. Dengan harga 2999 dan dicampur yang macam-macam lagi lebih kurang nak dekat 1000 5000 macam itu. Hmm. Uh, perjanjian yang telah dibuat saya kena bayar setiap bulan. Hmm okay. uh, andai kata saya lambat maka yang kredit akan tambah saya punya kelambatan sebab saya lambat bayar kan? Hmm. Tetapi okay. saya dah habis bayar. Lama-lama saya dah habis bayar. Hmm. Uh, tetapi habis sahaja saya bayar, TV saya rosak. Hmm. TV saya letak dekat kedai. Mm -hmm. aa, saya pegang satu perkara iaitu di mana bila kita beli TV mm -hmm. Ia kepada pengguna lah sama ada pengguna tu nak letak kat rumah ke Nak letak kat kedai ke mm -hmm. Nak letak kat bilik air lah macam mana pun aa, yeah. Itu kan hak pengguna Betul-betul ha, Tapi alasan yang tak munasabah apabila saya buat bagi tahu dekat Seng Heng Banting mm -hmm. Saya bagi tahu dia TV saya rosak aa, Cuma keluar jalur-jalur sahaja dan tak ada gambar Hmm. Lepas tu dia orang ambil cash dengan saya sebab saya ahli ada kad member jadi saya kena bayar RM18. Okey. Dalam masa bekerja dia orang akan hubungi saya 14 hari lepas tu. Hmm. Tapi saya tunggu-tunggu dia orang tak telefon. Lepas okay. tu satu hari dia orang telefon bagi tahu saya punya case dalam proses dekat hmm. HQ. Hmm. Lepas tu HQ pun tak bagi tahu apa-apa saya sendiri yang terpaksa telefon. Saya tanya lepas tu dia orang kata macam ni. Nanti kita akan hantar satu orang untuk cek saya punya TV. Okey. Alright. Hmm. Okey. TV saya letak dekat kedai. Dia orang datang tengok. Memang dia orang datang bawa mes ambil gambar. Yang... Lepas ah uh, lepas tu bawa balik sana hantar ke HQ. HQ tak boleh terima sebab saya nak sampai kat untuk nak betulkan TV. Hmm. Okey. Tapi tak dapat sampai sekarang. Katanya alasan, alasan hmm. yang dia kata saya letak TV tu dekat kedai. Mm. Sepatutnya tak TV tu letak dekat rumah. betul. Okey. Okey, okey Okey pun Terima kasih uh, Ada satu soalan je. Okay. Ini apa keistimewaan kad RM18 dia bayar tu? Sebab biasanya setahu uh -huh. saya TV ni dia insurans dia punya tempo warranty tu setahun aja. TV betul. ni dah berapa tahun puan pakai? Ah, uh, TV saya ni dia ada expired dia 12 8 2015 hingga 31 bulan 7 2016. Oh, puan ada ada warranty dia lah. Ha, uh -huh. yang kedua, saya ada lagi untuk uh, 1 ni 8 2016 sehingga tahun hadapan 31 bulan 7 2018. Okey okey. Okey. Hmm. Tu warranty kad ya. Ah ha, memang ada, ada nak... simpan hmm. ni. Okey. Okay. Terima kasih puan Nina. Okay, Terima kasih. Okeylah bagi memendekkan eh sebab mm. ini saya bagi tahu kalau itu saya tanya ke istimewa yang dapat daripada kad biasanya TV setahu saya satu tahun, melainkan kita pecahkan mm. sebagainya okay. untuk memperbaik uh, pulilah kalau ada kerosakan dan sebagainya tak kiralah betul puan kata TV tu kat kedai ke kat rumah mm. ke janji ha, ada warranty mm. tetapi bila menjadi ahli mungkin ada keistimewaan yang lebih eh contohnya extended sekarang ni kalau kita beli barang pun insurance kita boleh extend walaupun setahun kita boleh minta untuk extended warranty kan biasanya mm, betul kita bayar dengan bayar premium. Nah, persoalannya sekarang selagi ada extended warranty atau seperti mana dijanjikan dalam keahlian tersebut, kalau mereka mereka kena baik pulih TV tersebut. Kalau tak boleh baik pulih, maka kalau ada warranty, dia kena cari tukar picture tube ke. Saya tak tahu apa masalah okay. dia, dah, tapi jalur-jalur mungkin picture tube mereka kena buat. Tetapi mungkin kadang-kadang TV ini, dia akan tunggu spare part ke apa, tidak. Kalau saya syorkan tadi, Puan Nah, hantar surat pada mereka. Menyatakan bahawa saya nak TV saya balik saya dah habis bayar dan sebagainya dan uh, segala kegagalan kelambatan saya akan kenakan charge dan kalau tak puas hati juga pergi tribunal dia memang ada tribunal consumer hmm. uh, sekiranya saya tidak silap eh kementerian uh, apa um, uh, uh, kementerian uh, Consumer Affairs, eh. domestic and consumer affairs itu mm. memang ada tribunal boleh pergi untuk buat aduan uh, dekat sana. Mm -hmm. boleh eh, yang kalau kurang dari daripada 25000 ringgit kita betul, boleh, boleh betul. That's sebab kanem uh, saya cuma istilah dia saya, saya lupa kan KDNKK ke apa sama guna ya. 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 Mm -hmm. Ok, alright. okay alright. Terima kasih Datuk Aziz. Banyak-banyak uh, pencerahan hmm. pada hari ini. Baik, uh, segmen ini uh, akan dilihatkan sepanjang bulan Ramadan Dan ini adalah uh, segmen terakhir untuk, untuk segmen Guaman Tuan -tuan. di Malaysia hari ini. Kita hmm. akan bersambung pada selepas Syawal nanti. InsyaAllah. Okay. Terima kasih hmm. sekali lagi. Okay, banyak persoalan ini. yang hari ini kita uh, dapat jawab daripada Dato' Aziz sendiri. Hmm. Jadi Selepas hari ini, Anim dan Fetri akan uh, buat demo. Uh. Yeah. Menu pembangkit selera ketika bersahur. Kita juga akan ada... Uh, pencerahan mengenai virus ransomware mm -hmm. dan juster biasalah uh, akan mewar-warkan kenaan dengan siaran langsung Liga Bola Sepak Malaysia malam ni. Ini pergi mana? Saya akan ke Shah Alam je. Oh sama kita. <laughs> Baiklah, kita ingin break seketika, kita akan kembali selepas ini. Okey, kita menghirup udara di Perang Seri Pentas. Cuaca yang begitu baik pagi yeah. ini. Waktu duha yang damai. Dan saya memang diuji dengan... Mutakhir ini saya Mata memang... Mati saya dia... dah tengok. <laughs> dia semua sedang makan makanan ini. Lah. Okey. <laughs> Dulu dengan cakur yang sedap. Dengan mm -hmm. semprit yang sedap. Hari ini kita akan membawakan... Ini dia menu tradisional ya. yang tengok pun memang rambang mata dan juga membuka selera kalau ada tak ada idea untuk sahur apa kan? Hmm. Ah, Inilah okay. kita nak, hari ini nak bagi-bagi idea apa yang perlu kita lakukan untuk bulan sahur nanti senang, yang hmm. ringkas. Jadi kita bersama dengan siapa lagi kalau bukan Azlin Yahya, ya, yang Kak Lin. Maksudnya dia panggil Kak Lin ya? Ya. Okay, sebelum ini saya ingat Kak Lin memang fokus kek kan? Uh, kek okay. and cookies and uh, ada rempah uh, juga. Rempah ya betul. Yeah. Mm. Tapi kali ini membawakan menu tradisional yang kita biasa tengok uh, mm. kalau tak salah ikan terubuk makan. Makan. Uh, terubuk okay. masin kan. Mm. Jadi memang tapi kalau kita betul-betul fokus punya Kak Lin tampilkan sikit perbezaan. Ya yeah, betul. Ha uh, okey. Okey. Mm. Ada enam menu yang di depan ni. Yeah. Saya rasa yang tarikannya ialah cili dan juga bawang. Yeah. Pasti padi, ada rasa. Padi, bawang putih tu yang yeah. saya rasa semua ada. Hmm. Masin, yeah. pedas dan juga masam. Eh? Masam, ya yeah, okay. betul. Okey, Dapat kali Lin ceritakan dulu uh, satu, satu menu yang tersi, uh, tersaji di depan ini. Uh, yeah. Okey, uh, saya mulakan ya. Bismillah. Okey, uh, ini adalah untuk penyediaan uh, sahur Ramadan ya, untuk mm. 2017. Okey, okay. saya kali ini tampilkan uh, menu yang simple, uh, sedap, uh, cepat, mudah. ya. Okey, uh, kat sini saya nak share lah. Uh, saya pelbagaikan untuk uh, resepi kita makan bersama bubur eh. Okey, kat sini saya ada enam jenis uh, masakan yang saya dah masak tadi. Okey, okay. kita mulakan dulu. Yang ni daging. Uh, yang ini uh, kambing. Oh, kambing. Uh, Okey. <laughs> Biasa uh, daging ada nanti kita show eh. Okey, okay, yang ni um, kita goreng garing, a uh, toskan minyak dia, uh, goreng sekali dengan cili padi, okay. bawang dengan sawi jeruk sawi jeruk. Ha. Oh, jarang ada. Ada sawi kelainan sikitlah ya. Hmm. Sawi And then, jeruk. Dan kalau nak makan kita perah je limau tu. Hmm. Hmm. Tu yang melengkap hmm. rasa dia. Yang... Betul. Okey. Okay. Okay. Seterusnya. Seterusnya Mena yang ni. Ah, saya tak makan daging. Okay, ni? Okey, yang ni ikan <laughs> patin. Okay. Biasa kita selalu dengar tempoyak patin. Itulah dia. Kan? Jarang dibuat ni. Okey. Tahun ni kita keluarkan yang terbaru uh, patin pekasam. Eh? Patin eh? pekasam. Ya. Yeah. Patin pekasam oh, okay. uh, makan dengan bubur. Makan dengan bubur, ya. Yeah. Okey. Sekejap lagi kita try. Okay. Alright. Tengok macam mana sedap dia. Pun okay. sama, eh, kita kena perah limau. Ini ni, dah... ni memang betul-betul first time saya dengan patin pekasam. Okey. Okay. Next yang ni. Okay. Uh, Boleh saya bantu? Pekasam <laughs> ayam. Pun different eh. Pekasam ayam? Ya. Yeah. Hmm. Biasa kita, kan? kita dengar pekasam ikan puyuh je kan? Okey, okay. yang ini saya create ayam. Okey, nanti bezanya Kak Lin? macam kalau kita buat pekasam ikan dengan sejenis daging. Okey, uh, perbezaan dia dekat sinilah. Kadang-kadang bila kita sahur, kita makan dengan anak-anak kan? uh, betul. Anak-anak dia tak makan macam ni, ikan-ikan yang bertulang ni kan. Okay. So kat sini uh, Kak Lin create lah ayam. Perkasam Jadi budak-budak naklah makan. Budak-budak nak makan. Uh... Ya ada cendawan eh. Uh, bukan, yang itu asam keping. Asam keping dengan uh, boncis ya. Eh? Boncis dengan uh, cili kering. Oh, dia tak okay. dikuranglah minyak. Dia kan kurang minyak dia... ya betul. Hmm. Tak taklah kita goreng ayam seterusnya. Okey. Seterusnya yang ni okay. uh, ikan lampam. Okey. Lampam Wah. biasalah. Kalau ikan ni uh, majoriti kita untuk bekasam puyuh, lampam. Okay. Eh. Okey. Seterusnya kat sini kita ada daging lah Biasalah hmm. eh. Okey, uh, ikan bilis Daging tu macam dinding kan? Ay, uh, macam dia dinding, dia kering. Betul-betul nipis kering. Okey. Yang ini uh, memang menu utama ini, bumbu bubur lah, lah sebenarnya. Saiz kan, tapi yang praktikalnya saya ikan bilis. kena hmm. saiz macam ni right? uh, hmm. lah. Biasa kalau uh, normal saiz tu dia kecil sikit sebenarnya. Yeah, okay. hmm. Tapi sebab hari ini special untuk sahur Ramadan, kali memang bagi yang besar lah. Hmm. Eh? Ini saya minta awal-awal ya. -awal, eh? Sebelum, uh, itu dah dulu, Kita dah dulu. Okey. boleh tak Kak Lee nak share sikit? Boleh. Okey. Okay. Boleh. okay. Uh, macam mana nak buat pekasam? Eh? Okey, hmm. kita perlukan bahan-bahan basuh bersih contoh macam ikan ni lah. Hmm. Kita basuh perut dia uh, bersih, lap dengan uh, tisu paper. Sebab hmm. kita tak nak dia berair. Eh? Okay. And then perapkan dengan garam. Mm Lepas tu uh, kita beras, uh, kita sangai beras, tumbuk. Eh. Okay. Lepas tu kita masukkan sekali atas a uh, ikan lah dengan garam tadi semua. Mm. So kita uh, tutup dengan uh, tapui kedap uh, supaya angin tak masuk eh. Yeah. And then uh, kita simpan dalam peti ais dalam sehari dua. Oh boleh, then boleh goreng. Eh? Tu yeah. mudah je cara dia sebenarnya. Yeah. Eh? Sama, sama juga macam kalau teman. ayam sama ya Sama juga. Make mm. sure basuh bersih lap dengan tisu eh. Dia tak nak ada sebab air sebab dia tanah ada air eh kalau air mungkin kita kena tapis lah sebab dia kan bor lepas tu dia akan okey yang ni kita dah buat uh, porridge lah eh uh, plain porridge uh, ni bukan instant eh ni kat buat masak. sendiri buburnya Aa, masak eh okay. ada mana yang buat bubur oh bubur ni susah tau nak buat dia selalu saya buat tak jadi selalu terlebih air. Oh ya ke? Ha. Okey dia macam Mesti ni. Kita ya. nak tahu dapat yang yang ngam-ngam macam, ya. macam kalau ni. Kalau nak buat bubur yang... jangan buat sampai sekilo eh sebab dia bubur ni dia mengembang. Okey. So kita hmm. ambil half kg iaitu hmm. dalam 500 gram, kita masukkan air 2 liter. Air 2 Tapi liter. Tapi besar eh. Okay. Sampai dia kembang dia jadi macam ni Cantik hmm, eh. cantik eh. Ha. so hmm. yang ni tak payah masuk apa-apa. So kita masukkan sikit uh, bahan lah untuk uh, dia jadi perasa. Eh. Sini ada halia muda. Uh, berpantang pun okey ni. Berpantang pun boleh budak-budak tak payah pergi McDonald eh. Ah kita buat sendiri <tuh> je. Tapi kan Kak Lin, kalau untuk sahur kita mestilah nak kena yang pantas dan uh, sebab kadang-kadang kalau dah bangun lambat macam itu macam ni nak buat nak buat yang sehebat ce hari ini. Jadi yang yang paling cepat sekali berapa berapa lama kita boleh sediakan semua ni? Okey. Uh, kalau Kak Lin senang. Ah uh, sebab Kak Lin dah expert. Oh. Okey, <laughs> okay. kalau Kak Lin senang. Uh, bubur nasi bagi dia betul-betul uh, kembang cantik dalam 30 minit. Eh? Minit. Okay. Dan kita dah boleh siap sedia semua Sambil mm -hmm. Sementara nak kejutkan Anak-anak family -anak, eh? Benda dah tersedia eh? mm -hmm. Okey Dah siap mm -hmm. Okey Makanlah dengan ini dah? Boleh ah, ya. Bagi rasa Cili dan juga Saya memang Uish. suka bawang Oh iya ke Kalau mm -hmm. saya tak makan pun Yang ikan daging pun Ambil dia punya bawang Dia goreng-goreng je Untung siapa dapat fitri Makan bawang fitri, dan cili Kita ada sebenarnya <laughs> Ikan bilis Bawang dan cili Okey Ini <laughs> ah. <laughs> ni boleh rasa. Uh -huh. Hmm. Ya Allah sedapnya. Tapi Kak Lin, kalau kalau macam saya kita kita buat half cook kan. Lepas tu uh, contohnya pukul 12:30 malam tu kita masak sikit sikitlah bubur ni. Lepas tu uh -huh. kita panaskan balik. Adakah dia akan mengurangkan rasa bubur tu jadi jadi tak tak sesedap uh -huh. yang masak? Okey, tak ada. Sebab sekarang ni kita penggunaan gadget eh. iaitu kita dah tak pakai dah periuk kayu api ke kan. Mm hmm. Nak masak bubur nasi mm -hmm. sampai bagi kembang. Sekarang semua pakai high cooker. Tekan je 30 minit. Ya, Kita nak tidur ke, dah. nak pergi basuh kain ke, benda Jadi dah tersedia. Betul. So tak payah susah-susah. Saya pernah masak Bali sampai hangit. Eh? Dari... Amboi, oh, Bali sampai hangit? Eh? <laughs> Kenapa tu dia sampai hangit? Terlupa. Terlupa nak angkat? Uh, ah, nak eh, angkat. Saya, saya, saya nak rasa sangat ni sebenarnya ikan pekasam ni. Ah, eh, eh, ini, ayam. Eh, ayam, ikan ayam, ayam, ayam ah, pekasam. Ayam. Pinjam, pinjam kan. ayam, ayam tu kena macam perap juga kan? Perap juga. Ah, tapi tapi ni perap dua hari. Kali perap dua hari juga. Ya. Dia... Masam Masin, uh, pedas, uh, dah cukup ya. Eh? Uh, membangkitkan selera uh, apabila kita bersahur nanti. Hmm. Uh, tak payah lauk lain dah. Okey, eh? yang ikan lampau okay. ni lah yang... Uh, pada yang berminat untuk mengikuti kelas, kelas ya? masakan bersama Kalin, hmm. uh, boleh mengikuti page saya, uh, iaitu Azlin Yahya. Hmm. Dan di Instagram juga Azlin Yahya, Facebook okay. saya Azlin Yahya. Hmm. Saya akan uh, ada beberapa kelas lah, western, cookies, cake. Eh? Okey, boleh tahan pedas dia. Sedap. Ya ke? Bubur okey tak? Ya, hmm. tak rasa lagi. Kita akan sap. Rasa sedap. Okey, ini juga bukan untuk Ramadan sahur je. Mm -hmm. Breakfast boleh. Ha, ah. mm. eh? Berbuka pun boleh sebenarnya. Berbuka pun boleh. Yeah. Yang, yang mm. malas kan. Kak Lin senang. Campak-campak jadi. Siap. Okey, baiklah. Kita mm. kita nak rasa-rasa dulu semua setiap satu ni kita nak Ketuk rasa mm -hmm. okay, apa yeah. ada ikan daging dan juga kambing tapi sebelum tu kita nak berehat seketika kembali yeah. selepas ni kita uh, ada Ini inspirasi ada tau mungkin kalau yeah. ada yang mungkin uh, Okey pada uh, yang ingin yeah. mendapatkan bekalan mm -hmm. boleh uh, melayari saya di Facebook dan Instagram lah, ya? okey okay. okay. kalau misalnya ada ada konflik rumah tangga kan cuba sajikan ini akan bersatu kembali insya-Allah ya eh? uh, teguh kembali lagi-lagi kalau petri bawang jelah <laughs> Okey, <Okay. laughs> tak apa kita Nanti juga nak berkongsi banyak tentang perjuangan di Syria. Mm -hmm. Juga ada lagi yang akan berbincang. Virus Ransomware dan juga tentang Liga Super mm -hmm. yang akan berlangsung pada malam ini. Jadi, jangan ke mana-mana. Kembali semula. Tertunggu-tunggu Tumpang minggirku Itu suara merdu didengariku Cuba kulihat siapa you will saya bersama dengan uh, juga di dalam ni untuk satu juga segmen lain. Kembara kemanusiaan Syria Care. dan ini perjuangan yang panjang sebab ia bukan hanya bersifat semusim. Tapi apatah lagi Ramadhan ini kita nak mencari keberkahan sebab punya berpanjangan. Bayangkan mereka ini hidup tapi kadang tak merasa penghidupan Terutama hmm. yang baru lahir kan. Jadi, tiba macam membesarnya hanya melihat daripada bumbung yang tak ada tak ada pernikahan tak ada sentuhan jadi makan pun terpaksa bercatu mm. itu realiti yang dialami mereka dan kita juga nak fokus tentang membantu guru-guru sekolah semasa Ramadan. Mm dan Kita akan bersama dengan Nur Diana Muhammad Marzi, Ketua Jabatan Dana dan Projek Syria Care. Terima kasih kerana mm kita puan. Jadi apakah yang ingin diperjuangkan dalam kempen Ramadan pada kali ini Syirah ya. Ken? Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hmm. Um, untuk kempen Ramadan uh, pada tahun ini sebenarnya Syirah mensasarkan kepada enam aktiviti yang utamalah. Hmm. Okey, iaitu antaranya uh, kempen untuk uh, makanan, bekalan makanan, bekalan susu, pendidikan, lepas tu kita ada juga yang terbaru kita uh, menyantuni ulama dari Syria yang telah lari ke Istanbul antaranya dan juga kita ada projek anak yatim uh, dan juga kita ada dari segi bantuan untuk uh, perubatan lepas tu keperluan-keperluan lainlah uh, jadi kita bermula kempen Ramadan ni kita bermula seawal Januari Januari tahun ini dan uh, kempen ini akan berakhir pada 24 Jun lah beberapa hari sebelum raya lah jadi kita akan ada beberapa siri bantuan yang kita akan hantar ke sana untuk uh, sebenarnya membantu mereka memberi kehidupan kelangsungan hmm. hidup kepada rakyat Syria Sikit sebanyak untuk membantu kan siri-siri ya, uh, bantuan tersebut dua kali telah kita, dibeli, kita telah hantar kan? dua kali dalam lebih kurang anggaran 1.4 juta lah. dan, uh -huh. dan benda ini akan berterusan lah. uh -huh. ya, dan terlihat ada Edu for Syria, Efatul Ulama, Food for Syria, Milk for Syria, Care for Syria, The Orphans Project. Jadi uh, yang mana yang rasanya yang paling diperlukan saat ini lah di Ramadhan ini? Uh, untuk Ramadan ni of course kalau kita fikir secara apa ni keperluannya ialah food for syria lah. Ya, food for syria maksudnya kita perlukan meng menghantar sumbangan untuk mereka membeli barang-barang mentah untuk mereka buat set up dapur rakyat kat sana sebenarnya. kita akan bagi dana jadi mereka membeli keperluan-keperluan barang-barang mentah dan sebagainya untuk dimasak dan diagihkan kepada enam kawasan sebenarnya enam tempat yang di bawah kelolaan Syria Care lah. Mm -hmm. antaranya seperti Apa Idlib. Mungkin sebenarnya kejayaan yang ada di Sebab kita setiap uh, hari setengah organisasi mungkin ada kepayahan untuk masuk. Eh? Mm. Ketika mungkin berlaku ketegangan ataupun ketika dalam kementerian sendiri pun ada berlaku mungkin uh, perebutan. Jadi bagaimana dengan bantuan orang tengah yang memudahkan tersampainya segala bantuan itu? Okey, uh, sebenarnya kalau nak ikutkan uh, Kepayahan apa tu semua setiap kerja-kerja ni memang ada cabaran lah lagi-lagi pula kita tahu Syria ni negara yang ditimpa bencana kemanusiaan yang boleh dikatakan terburuk lah abad ni kan. Jadi kami kita tidaklah mengambil risiko untuk pergi menghantar sendiri bantuan ke dalam Syria. Kita bekerjasama dengan tujuh NGO yang berada di dalam Syria, mereka dalam kalangan rakyat tempatan. Jadi kita menyalurkan sumbangan melalui mereka dan mereka yang menggerakkan agihan, menggerakkan bantuan kepada rakyat-rakyat yang berada di dalam Syria. Bagaimana caranya kalau kita rakyat Malaysia ingin? menyumbang juga dalam kempen Ramadan Syria Care ini? Ha, boleh. Sekarang ni kita tengah gerakkan kempen untuk berbuka puasa, untuk iftar dan sahur. satu kepala RM12 satu, okay. untuk satu hari. Jadi kalau ada yang berminat untuk menyumbang, boleh melalui kita punya Facebook. Okey, kita Dia ada butang... derma kat situ. Okay. So, jadi klik saja kat situ. Jadi kita boleh ni lah. Ada sebarang target. Uh, daripada awal tahun kalau ikut kepada targetnya ialah kita mensasarkan 5 juta ringgit hmm. Malaysia untuk kempen ini untuk inilah. kempen ini ya 5 juta Allah. tapi kalau kita tukarkan ke USD mungkin nilainya makin ya. kecil. Jadi kita hmm. memang mendukacakan yang lebih sebenarnya. Betul. Mungkin dengan kemurahan hati walaupun kita jauh di Malaysia di sini dengan mereka tetapi dari segi akidah kita sangat dekat Betul. sebagai ya. rakan seuma dan uh, mungkin ada juga fokus untuk kaum ibu dan juga kanak-kanak mungkin perlukan tumpuan khas in yang sakit, perubatan dan sebagainya. Ah betul, yang itu kita gerakkan sepanjang masa sebenarnya dari segi bantuan perubatan, dari segi pakaian, dari segi apa ni pendidikan. Yang itu memang walaupun dia kita haskan juga sebahagian daripada kempen Ramadan tetapi ia adalah projek berterusan. Pendidikan sangat penting sebab mereka lah anak-anak ni adalah generasi yang akan datang yang mereka sendiri akan membangunkan balik. Syria ni kan. Apabila kita apa uh, boleh membekalkan uh, pendidikan pengetahuan supaya mereka sendiri akan hmm. orang kata mereka adalah generasi yang akan membangunkan Betul. sendiri, Betul. yang memulihkan Syria kita kita tak tahu tetapi hmm. kita mengharapkan dan mendoakan supaya itu yang sebaiknya lah. Kisah-kisah beginilah sebenarnya untuk bantuan yang bukan saja mungkin ramai yang menganggap bantuan-bantuan sebegini hanya dari wang ringgit, makanan, tetapi dengan pendidikan, kesihatan juga, Betul. antara bantuan yang boleh Sebab kita salurkan. Sebab mereka generasi yang harus membesar Betul. dalam situasi yang mencingkar, menghimpit. Jadi, mereka perlu kita berikan ada sokongan emosi bahawa ada orang yang sayang pada mereka, Betul. yang membantu. Dan juga, kadang-kadang mereka ini hanya bermain kosong, main batu. Jadi, baik kita berikan mereka alat tulis supaya dapat ilmu yang mereka bawa bersama so, so oh, ni, ya. mungkin sekali lagi uh, di Facebook Syria Care Okey, di Facebook kami uh, Syria Care Malaysia kita ada maklumat terperinci tentang bagaimana cara uh, untuk menyumbang bagaimana kita nak salurkan bantuan dan anda sendiri juga boleh melihat projek-projek yang telah kita jalankan semua ada Facebook kami sangat updated uh, uh -huh. jadi maklumat terperinci maklumat projek dan program semua kita uh, apa ini paparkan uh, di Facebook jadi insya Allah kalau anda ada sebarang impian, moga-moga dengan sedekah ini menjadi asbab anda mendapat hidayah dan juga keberkatan. Insya Allah kita teruskan doakan untuk Syria, moga damai dapat dikecapi. Terima kasih InsyaAllah. kepada Puan Nuriana Muhammad Marzi, Ketua Jabatan Dana dan juga projek bagi Syria Camp kerana sudi mewar-warkan perjuangan dalam musa untuk membantu krisis kemanusiaan terburuk abad ini di Syria. Hmm, kita doakan agar kempen Ramadan Al-Khairi 5.0 ini Uh, untuk terus uh, berjaya lah, hein, mencapai Insya target Allah. supaya lebih lagi ya. okay, baik. Dan nanti Ah akan bersama dengan Cik Megat Muazzam dalam konteks virus ransomware akan dibincangkan sekejap nanti. Secara ilmiah, di Meshai. Okay. Okey, kembali kita dalam Malaysia hari ini. 8.26 minit pagi pada hari Rabu ini, 24 Mei 2017. 27 Syakban 1438 Hijriah. Jadi uh, kepada anda yang baru saja menonton Malaysia hari ini, uh, selamat menonton dan juga selamat pagi diucapkan. Kita akan berbicara tentang satu virus yang sedang menyerang beberapa buah negara. Termasuk Malaysia juga ada, cuma mungkin jumlah dia agak kurang, iaitu virus ransomware. Dan uh, virus ini merupakan satu melock data dan um, mend ingin mendapatkan wang tebusan. Jadi untuk tahu lebih lanjut lagi bagaimana pencegahan dan juga apakah uh, bahayanya ransomware ini, kita akan bersama dengan tetamu kita hari ini. Selamat datang Encik uh, Megat Muazzam Abdul Mutalib. Seorang ketua jabatan uh, pasukan tindak balas kecemasan komputer Malaysia MyCERT. Selamat datang Encik Megat. Terima kasih. Okey. Jadi seperti yang kita tahu semualah virus ransomware ni sebenarnya sebelum ni banyak lagi virus-virus yang telah pun menyerang tapi virus ni yang current yeah. yang terkini a uh, virus ransomware ni bukannya dalam dia adalah satu main dia ada bawah-bawah dia lagi cryptlock Ya, uh, okay. Uh, dan sebagainya. Uh, untuk makluman, uh, isu ransomware ini sebenarnya bukannya baru, mm -hmm. dah lama. Uh, melalui perkhidmatan cyber security Malaysia, uh, kita ada menjadikan perkhidmatan dipanggil Perkhidmatan cyber 999. sembilan sembilan. Supaya ini kita akan dapatkan apa laporan lah daripada pengguna internet uh, mengenai isu ancaman cyber. Untuk makluman pada tahun 2015 pihak kami ada telah menerima dalam 90 laporan insiden hmm. mengenai ancaman ransomware ini dan pada tahun 2016 dalam 80 dan pada tahun ini 2017 daripada Januari sehingga April kita dah menerima dalam 40 laporan tetapi uniknya dengan serangan uh, ransomware WannaCry ni kita cerita hmm, yang Wanna sekarang lah WannaCry hmm. uh, uniknya pasal dia ada dua apa apa ciri-ciri hmm. yang pertama dia akan lock dia akan lock dia akan kunci perisian yang telah dijangkiti dengan virus tersebut okay. dan yang kedua dia akan merebak dia spread dia ada worm punya function dia akan hmm. propagate hmm. Uh, so itu yang menyebabkan uh, isu ransomware WannaCry ni dia sangat serius Uh, mm -hmm. pasal untuk kes-kes yang sebelum ni dia bila dia akan buat serangan dia akan serang dia akan lock komputer tersebut sahaja okay. uh, tapi yang yang version yang terbaru Cry. ni WannaCry ni uh, di, bila dia lock lepas tu dia akan spread mm -hmm. dia akan cari komputer-komputer lain yang berdekatan dalam sistem rangkaian yang sama mm -hmm. yang mempunyai kelemahan kelemahan Microsoft mm -hmm. uh, Windows tersebut mm -hmm. dan dia akan serang okey uh, Bercerita pasal kelemahan yang ada, maknanya uh, dari segi apa yang kita dapat tahu kelemahan daripada Microsoft dan sebagainya itu. Macam mana kita nak macam mana kita nak mengelakkan daripada kelemahan itu menjadi sebab uh, virus boleh menjangkiti kita punya ini? Okey, uh, untuk uh, virus versi WannaCry ini, uh, dia ada menyerang berdasarkan kepada kelemahan SMB, uh, Server Message Block uh -huh. uh, version 1. Ini adalah protokol yang digunakan untuk uh, file sharing berkongsi data dan juga untuk printing, sharing dan sebagainya. Uh, jadi untuk makluman, uh, pihak Microsoft sebenarnya dah mengeluarkan patch. Okay. Patch untuk isu kelemahan tersebut pada bulan Mac. Sudah lama dah dia dah keluar mm -mm, patch. Mm. Uh, tapi uh, bila serangan ini berlaku pada bulan pada bulan ini pada Mei. 12 hari bulan Mei uh, dia punya spreading tu dia sangat luas disebabkan pengguna tak patch. Hmm. Itu je sebenarnya isu dia kelemahan. Tapi semasa uh, mengeluarkan patch tu adakah di, di, diketahui oleh semua untuk tahu cara penggunaan dia adalah ini untuk virus. Okey. Uh, tak uh, untuk uh, perisian uh, Microsoft uh, Windows uh, patch ni sebenarnya dia selalu akan keluar dengan cara berkala. Hmm. Every month dia akan keluar. Dan Mereka untuk kita kena update selalu. Kita kena update selalu. Uh. Uh, untuk pengguna komputer sebenarnya uh, untuk kita buat patch ni mudah. Uh, contohnya kita boleh patch benda ni secara automatik. Uh, komputer okay. tu kita boleh buat setting jika ada patch baru yang masuk uh, dia akan dia akan patchlah. So, bila kita uh, masuk di internet, dia akan dapat tahu maklumat ada patch yang baru dan hmm. dia akan berjalan dengan sendirinya. Hmm. Isu sekarang ni bila pengguna dia tak mengamalkan patch, hmm. dia tak nak onkan patch hmm. punya setting tu, so dia akan terdedah mudah, uh, mudah, mudah terdedah dia dengan, dengan serangan. Ni. Selain hmm. pada itu uh, sekarang ni uh, Microsoft dia ada mengeluarkan banyak produk. Yeah. Uh, ada juga produk yang kita panggil legacy produk which is yang dah tak disupport, mm -hmm. yang tak ada sokongan. Mm -hmm. Contohnya macam Windows XP, uh, Windows 2003, Windows Vista dan sebagainya. Ah yeah, uh, version yang lama. Mm -hmm. uh, tapi malangnya version-version yang lama ni masih ada lagi banyak di pasaran. Masih yeah. digunakan pakai betul, oleh betul. organisasi dan juga individu. Uh, jadi pada pengguna yang masih menggunakan perisian tersebut memang mereka akan terdedah Uh, uh, untuk isu WannaCry ni, pihak Microsoft dah mengeluarkan patch khusus untuk okay. uh, perisian yang legacy sistem ni untuk hmm. di, apa, dibuat pautan lah. Uh, hmm. Jadi sebenarnya semua perisian Microsoft Windows hmm. ni dah ada dia punya patch kita tinggal update dia sebenarnya. Kita tinggal uh, update benda tu dan juga segala data dapat diselamatkan. Itu sebagai salah satu pencegahan. Salah satu pencegahan yeah. saja. Okey. Bercerita tentang virus ransomware ni sekarang uh, macam mana kita nak tahu ini adalah sebenarnya mereka memerlukan wang tebusan dalam bentuk wang elektronik. Okay. Kan? Jadi dia akan ada keluarkan satu memo mengatakan kita mahukan wang tebusan jika anda mahukan data anda semula. Betul. Apa Betul. agaknya dari kacamata megak sendiri, cembak hmm. sendiri bagaimana? Adakah kita perlu bayar Mm -hmm. Ataupun kita perlu menyelamatkan data itu terlebih dahulu? Okey. Uh, untuk versi WannaCry ini, uh, bila dia menjakiti sebuah komputer, dia akan keluarkan dia punya paparan, lah, nota, ugutan. Lepas itu, dia akan bagi maklumat-maklumat langkah-langkah okay. macam mana nak membuatkan pembayaran. Mm -hmm. uh, untuk uh, bila bila dah kena serangan uh, value yang perlu buat pembayaran adalah 300 uh, USD, USD dalam uh, 3000... value Bitcoin. Ya, yeah. Bitcoin. Bitcoin. Lepas tu selepas 3 hari dia akan meningkat menjadi 600. Dia Se akan double up. Dia eh? akan double up, yeah. selepas 7 hari terus dia lock. Memang tak boleh. Maknanya kita tak dapat lagi data kita. Tak akan dapat lagi data kita. Uh, tapi kami tak sarankan pengguna untuk membuat pembayaran. Pasal mm. jika kita buat pembayaran, bermaksud kita menyokong aktiviti kriminal uh, aktiviti yang dilakukan oleh penyediaan cyber tersebut. Betul. Selain pada, pada itu, kita, kita pun tak pasti, tak pun. pasti uh, kalau kita buat pembayaran kita dapat tak dipunyai key mm. key untuk unlock file-file uh, yang telah dikunci. Mm. Jadi untuk ini saya sarankan kepada pengguna internet untuk membuat sandaran backup, mm. backup, uh, backup tu penting. Ha, jadi okay. kalau kata kita kena serangan ransomware ke ataupun benda-benda yang lain berkaitan dengan virus kita uh -huh. dah ada data betul. data sandaran backup untuk kita recover baliklah uh -huh. recover balik ha, jadi sandaran backup ni penting ha, so kena buatkan benda ni sebagai amalan lah, amalan ha, bukannya bukannya setakat just apa menggunakan presian uh -huh. ada antivirus tapi kena ada backup betul ah ha, so backup tu penting tu mengelakkan penting. Untuk mengelakkan kalau kata Komputer itu rosak pun, at least kita dah ada backup lah, sandaran untuk kita recover balik. Yeah, mungkin selain daripada backup, ada ke uh, cara lain untuk kita mengelakkan daripada data kita itu terus tak ada lagi apa-apa yang disandar, uh, perlu digantungkan, contohnya macam antivirus, yeah. dan sebagainya. Okay, uh, memang antivirus itu penting. Antivirus itu hmm. penting. Uh, kita perlu dapatkan uh, antivirus yang reputable antivirus lah. Uh, di pasaran sebenarnya ada banyak berbagai-bagai jenis antivirus. Saya ada dapat banyak soalan, uh, dia orang ada tanya uh, sama ada kita perlu antivirus yang free version ke mm -hmm. ataupun yang berbayar. Mm -hmm. Sebenarnya itu tak penting. Yang penting bila kita install antivirus itu kita kena make sure signature dia yang terkini. Uh, okay. kerana virus ni dia bila uh, dia memang selalu setiap hari akan ada varian yang baru. Uh, contohnya ya. sekarang ni wanna ada WannaCry so Aa, mungkin esok lusa ada versi-versi yang lain, kan? versi -versi lain Ah uh, so kita kena sentiasa uh, memasang antivirus dengan signature yang terkini. Itu penting. Uh, sama ada yang berbahaya ataupun tak berbahaya. Of course untuk yang berbahaya tu fungsi dia ada lebih. Ada lebih fungsi. Contohnya hmm. dia boleh buat content filtering ataupun dia boleh buat restriction ataupun dan sebagainya. Okey. Ini ini contohnya lah kan sebenarnya. Uh -huh. uh, apa yang ini apa yang tertera? Betul? Yes. Ah uh, di komputer riba anda jika an, uh, di dijangkiti di di dengan virus, virus tersebut. ransomware tersebut. Kalau kita tengok uh, Bitcoin ni merupakan satu dia punya uh, okey. Bitcoin ni adalah cryptocurrency yang uh -huh. mana uh, apa pengguna boleh apa uh, membuat apa pembayaranlah uh, bagi dia, dia mahukan pulangan, itu daripada, pulangan daripada daripada bitcoin. So pembayaran dia melalui bitcoin. Isu mengenai bitcoin tersebut ialah apa kita susah nak kesan. Ah. Memang susah nak kesan. Ha, itu masalah. Dan disebabkan apa susah nak dikesan ataupun dia ada anonymous punya identity mm -hmm. uh, pihak penguat kuasa susah nak mengesan penjenayah-penjenayah tersebut. Hmm. So kebanyakan ransomware virus yang dikeluarkan menggunakan bitcoin uh, adalah salah satu cara untuk dia hidekan dia punya identiti. Hmm. Jadi Aa. kita tak dapat tahu siapa. Tak dapat kalau tahu mula siapa. transfer dan sebagainya mudah di trace Aa, kan? Di trace. Kesan. Betul. Okay, mungkin uh, bagaimana kalau kalau setakat ini di Malaysia yang dilaporkan hanya dua saja komputer Aa. yang telah pun dijangkiti virus ransomware ini, untuk uh, jangka masa akan datang lah kalau ada bagaimana untuk kita laporkan dan bagaimana untuk kita dapatkan balik data dengan cara tidak perlu membayar. Okey, uh, sebaik-baiknya adalah uh, untuk membuat pencegahan lah. Pencegahan mm -hmm. yang macam yang saya cakap tadi uh, buat uh, backup, buat backup secara berkala. Lepas itu backup pun make sure backup tu janganlah dekat backup uh, di dalam komputer tersebut. Bila dah kena serangan dan semua itu dia akan lock semua. Mm -hmm. So backup mungkin dekat external hard disk mm -hmm. dan sebagainya offline lah offline backup. Yang kedua uh, install antivirus, install okay. antivirus dan install virus, antivirus dengan signature yang terkini. Mm -hmm. uh, yang ketiga adalah uh, patch, uh, patch pun uh, sangat penting lah mm -hmm. patch untuk Microsoft punya apa apa operating system. Uh, so, kena selalu buat patch. Uh, jangan kita disable pula patch tu uh, jika kita disable uh, so menjadi masalahlah. Ah uh, yang keempat adalah menggunakan mengamalkan apa penggunaan internet dengan cara yang selamat. Contohnya kalau dapat a uh, email mm -hmm. daripada orang yang tak dikenali dengan ada attachment so kalau beri jangan simply click the attachment. Mm -hmm. run the attachment ataupun pergi ke pautan link ke tempat-tempat yang kita tak tahu. Betul. Uh, tak sure. Okey, baiklah. Terima kasih Cik Magad, kerana memberikan kita sedikitlah pencerahan tentang virus ransomware ini sebab kadang-kadang kita perlukan tahu bagaimana ianya diserang dan bagaimana cara pencegahannya. Terima kasih diucapkan. Mungkin kita akan berjumpa di lain segmen insyaAllah. Okey, okay. sama-sama. Okay. Uh, itu antara yang dikongsikan tentang virus ransomware. Jadi kita ingin berhibur pula seketika bersama Ashral Hassan dengan lagunya Saling Merindu. Saksikan. うん。 Siapa yang sangat rindu Okey, kita nak kenal okay, nak dulu okay, Okey, nak kenalan. Okey, dapat kenalkan nama. Uh, saya Ashraf Hassan. Okey. 25 tahun. 25. 25. ni. Sama. Saya boleh kata 16 lah. Itulah saya tadi. Uh, okay. Remaja ke Okey. <laughs> kita boleh kenal juga 25. yang belakang. Ini Yang uh, band ke macam mana? Uh, ini anggota uh, band saya yang lamalah. Sekali campur dengan geng-geng basking dulu. Okey, dapat kenalkan mereka juga. Okey, kenalkan ni Amin pemain gitar okay. uh, dan pemain kahon uh, Naskaf okay. dan pemain gitar utama uh, okay. Ariel. Okey, itu dia. Jadi okay. macam mana awak boleh uh, berada dalam industri? Jadi mungkin ada, sebelum ini ada banyak pengalaman-pengalaman lain? Uh, macam sebelum ini saya gerak secara band sebelum hmm. saya gerak secara solo. Okey. Uh, selama hmm. tiga tahun lah gerak secara band and then dua tahun saya gerak secara solo. Oh, Jadi tak pernah uh, berduet dengan Hanif sebelum ini? Ya? <laughs> Okey, hanya <laughs> <okay, laughs> pegang tu saling merindu. Si single yeah. kan ah, single. single saling merindu dari Ashral Hasan. Mm -hmm. uh -huh. Cuba Hanif nyanyi sikit lagu saling merindu. Tu tadi yang tadi tu. <laughs> na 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 na, na macam sini. tu Ha, ah, di malam. <laughs> Tapi kan lagu ni macam ada satu lagu yang lama. <laughs> Awal dia. Chorus dia. Chorus dia. Ada yang cakap lebih kurang macam ada lagu apa tu cita Salim cita ke? Uh, uh, trilogi cinta. Cinta tiga segi. Apa macam mana? Mengapa ini semua. Okey. Okey. Jadi bagaimana boleh memilih muzik yang sebegini? Apakah mengikut mungkin trend sekarang ni lagu siang puluhan hmm. melodi dayu ni, melodi kan, rindu semua. ni. Sebenarnya lagu Salim Rindu ni saya dah buat lama dah semua okay. lagu ni mungkin diperap and then baru tahun ni dikeluarkan. Ini Dia adalah cerita ada. dulu di saya sepenuhnya. Ah, Okey. Okay. Oh, Kelang. Ah, Kelang. Kelang oh, kat mana? Kelang dekat Kelang dekat dengan Kampung Ajuda area di sana. KRU. Okay, ah. Okey, okay, okay, okay. sana ke? Uh, orang tak, ah, orang Pandamaran. Kita dalam kemudian eh. Jadi dari segi mungkin sebelum ni sudah pernah ikut terlibat persembahan majlis kahwin ke ah, bakat peringkat permulaannya macam mana? mula-mula yeah. uh, saya uh, masa gerak dalam band ada hmm. guna kadang-kadang okay. ada masuk pergi. Hmm. Cipta lama ni ya? Uh, okay. Hmm. Kalau okay. macam solo, pernah masuk karaoke okay. punya. Bandingan. Okay. Kalau karaoke, hmm. lagu apa macam ni? lagu-lagu 90 juga? Lagu uh, rock kapal? Uh, macam hmm. New Boss punya lagu. Oh. Okey. Okay. Uh, okay. macam okay. kalau sekarang ni kan ramai ramai sangatlah penyanyi muda mm. kan nak compete dengan ramai sangat untuk masing-masing semua boleh ada bakat menghasilkan lagu sendiri masing-masing semua boleh nyanyi jadi untuk untuk bersaing dengan mereka tu macam mana? Uh, bagi pendapat saya tu semua rezeki masing lah kita uh, ada masa mungkin kita akan kata ke, ke bawah mm -hmm. and yeah. then ah uh, mungkin uh, apa semua banyak ada keunikan sendiri kan keunikan kan? okay. okay, Ashraf apa uh, macam Ashraf mungkin okay, pen, ah, pendengar lah hmm. dapat menilai sendiri. Baby look lah ni. <laughs> 25 make, tahun lebih tapi macam 16 ni. tahun ni. Okey, okay. okay. baik. Nanti kita bersama Baiklah. lagi dengan mereka persembahan. Ya. Yeah. Hmm. Apa lagu selepas hmm. ini? selepas ini Astra akan coverkan hmm. lagu. Okey, tak apa. Nanti di hujung kita simpan hmm. tau. Mm ha, kita, kita nak beri seketika. seketika. <laughs> nanti kita juga akan berbincang banyak lagi perkara. Hmm. Kena dengan Liga Persepak Malaysia. Malam ni ada dua peluang nasional langsung. Tapi semuanya selepas ini, okay. kita berhenti rehat seketika. <laughs> Kembali okay, kita bertemu dan kita juga nak fokus tentang perlawanan penting dalam Liga Super. Mm -hmm. yeah. Malam ini akan bersambung uh, Liga Super selepas kancah Piala FA dah habis. Okay. Kita dah tahu siapa juara. Okay. Ada dah undi luara, pun kan? untuk Piala Malaysia. Dah undi untuk Piala <cuk> Malaysia. Kita ada dengan kumpulan maut. Ramai yang berkata mengenai Melandi. Melandi, JDT, Selangor, okay. Terengganu di situ, Sarawak. Selangor. Ah. Uh, Selangor uh, kan. Tapi BK. yang saya fikir perak pasukan yang saya rasa... Selamat juga lah ya. Kan? Ha, tuan -tuan. tak ada Terus kendang, tak ada pahal. <laughs> Okey, dan Pira akan bertemu dengan Sarawak dan PKNFC akan bertemu dengan JDT. Mm. Yeah. Jadi bagaimana persaturan atau mungkin ada kejutan yang akan berlaku. Mm. Tapi ini ah, melihat macam mana? Anim dan Hanif melihat dari segi top 5 ini. nampaknya agak padu sikit pasukan dalam top 5 ini. Betul. Hanif. Hmm. <laughs> Jadi uh, sekarang ni mungkin hmm. tumpuan tumpuan adalah kepada liga kerana okay. uh, JDT dia dah terlepas dua piala, piala-piala okay. pun hmm. dia terlepas. Betul. Liga adalah salah satunya hmm. cara untuk dia masih bersaing di AFC. Yeah. Jadi ramai hmm. yang kata JDT Pahang Kedah akan mempersaing dalam yang terhebat. untuk top 3. 3. Uh, okay. three horses race di sini hmm. kan. Hmm. Uh, dan malam ni akan kembali bersama. Jadi kalau saya, saya jadi pemain bola ni, hmm. dia akan jadi uh, padat lah. Sebab mula-mula hmm. Liga Piala, sekarang ni Liga balik. Ni nak puasa yeah. rehat kan. Kita, kan? Okay. Kita akan bersama okay. dengan Juratih pasukan Perak yang juga pengalaman mm. dalam mengendalikan skuad Australia, uh, mm. Muhammad Durakovic di Italian. Halo. Hai, Coach. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hai, Coach. Good morning. Good Dobro. morning, how are you? Coach, <laughs> uh, uh, Perak versus Sarawak. Mm. Yes, yes. Any? Do uh, you see any possibility for Perak to win uh, against Sarawak? Inshallah. Yeah. Inshallah, we mm -hmm. always play to win. Mm. So, uh, inshallah, we play a good game and uh, mm. get three points because it's very important for us to win tonight. Mm -hmm. So we can try and be either third or, or fourth. You know. So mm -hmm. uh, we will try and uh, catch up with uh, JDT and uh, Kiran mm -hmm. Bahang. How's the preparation so far, Coach? Uh, you you're not involved in FA Cup uh, in this uh, like one week off. Now how's the preparation for tonight's game? So ample time yeah, for look. preparation. Yeah. Mm -hmm. Yeah. Look, uh, the preparation has been uh, very very good. Uh, we've been training hard. We've been playing games against each other. Mm -hmm. So uh, we've only got one injury. He's on. He's got a bit of a hamstring injury. Mm -hmm. One of the imports. So he will not be playing. Um, apart from this, uh, all the players are very healthy and fit and. Uh, I'm happy to, to get on with the game tonight and hopefully get three points. Mm -hmm. So, coach, uh, in replacement of him, so what is uh -huh. your alternative? Well, basically, the next player who will do uh, whatever has been said by me and uh, listen to my instruction will play. Mm -hmm. um, we will try and uh, attack as much as possible because mm -hmm. when we played Sarawak last time, we drew 3 3, and it's not sure. going to be easy. Yeah. No mm -hmm. game is easy. If you don't yeah. concentrate mm -hmm. for 90 minutes, and if you're not focused, mm -hmm. and uh, you don't give 100%, then you will be in trouble. It doesn't matter who you play, whether mm -hmm. you play the top team or whether you play the bottom team. Mm -hmm. Everybody is equal if you don't give 100%. So uh, we will do this. We will try and do this as much as we can. And uh, if we do this, I think we should get a positive result. Yeah, inshallah. Mm -hmm. And. Um, I know that you have a very good relationship with Selangor fans before. So after five to six months in with Perak fans, how do you see? You mean, uh, I mean, the collaboration with fans, their support towards Perak. Yeah, look, mm -hmm. uh, you, listen. Everyone knows that Selangor is a big team and uh, mm -hmm. they win, you know, thirty-three Malaysian yeah. cups. And uh, mm -hmm. yeah, they, they are in, in my heart, you know. But uh, yeah. I'm mm -hmm. coaching Perak now, and uh, mm -hmm. Perak is my team. And, uh, the supporters have been fantastic, uh, you know I wish we could win some more games for them, but mm -hmm. uh, uh, it 's only early for me i 'm getting to know the players i 'm getting to know mm -hmm. everyone here they 're getting to know me they're getting to know my system, so I really didn 't know much of the players to be quite honest, but uh, mm -hmm. the more I, I get to know, them, the better we play so uh, it takes mm -hmm. time it 's not easy mm -hmm. yeah. but uh, i 'm having a good time. The food is very nice here. The people are very nice and. Uh, yeah. Because yeah, uh, yeah, I was yeah, informed well, that you uh, you speak a lot of Bahasa actually. You understand a lot. I can understand, but uh, yeah. yeah, yeah, yeah. <laughs> right. Any uh, local favorite uh, word in Perak, for example, that you know, you can hear? <laughs> <Koma. laughs> <Wow. laughs> yeah. Now, well, right. uh, yeah. it, it, It's fantastic here, so I'm yeah. very happy. I'm very happy okay. with Piraq. Okay, thank so thank you so much, coach, and all yeah. the best for tonight's game. All the best my, to the boss Goras as well. Yeah. <laughs> thank, you. My, thank you. Thank you for my your time. Uh, Have a good day. Alright. You too, Coach. Thank you. Bye-bye. Thank you. Itu dia. Saya harapkan Perak mencipta kemenangan sebab penting untuk kekal dalam top 5. Hmm. Kerana... Perak lah. <laughs> <Yeah>, Sudah. <laughs> sedikit bias di situ lah. akan bertemu Sarawak di TV3. Uh, Sarawak dalam pasukan ini. yang di luar jangkaan. Uh -huh. yeah. Saya memang in mind dengan jersi mereka yang cantik tu. Betul. Okay. Tapi kita jangan suka. lupa Sarawak, Perak. Tapi Sarawak adalah antara pasukan yang paling uh, banyak melakukan perubahan di second transfer window Betul. ni. Yeah. Jadi yeah. Dan juga dalam televisi tu lepas uh, Perak dan gdt terkeluar ya dia pakai 7 hmm. juta yang berlaku betul. dalam kedah. Jadi hmm. di, uh, semua boleh berlaku. Okey. Seterusnya mm -hmm. kita akan bersama dengan jurulatih PKRS FC, coach Eliverson, coach. Selamat pagi. Ya, ya ya. Morning, morning. Selamat pagi. Coach uh, ya. baru lepas training ke? Betul <laughs> kan? Baru baru sarapan pagi. Oh, so okey. Okay. <laughs> betul. <laughs> okey, coach koja okay. uh, macam mana dengan pertemuan dengan gergasi, croch <laughs> <laughs> uh, apa sih nak melakukan persiapan pada dia apa pada hari hebat. Ini kita bukan dalam uh, dalam apa ni dalam kekuatan yang baik lah, sebab kita ada problem dengan kita punya central gonzalo mm -hmm. sebab okay. dia masih dalam keadaan lutut oh soto ya mm -hmm. lutut mm -hmm. uh, kita hanya boleh turunkan tiga poring kita uh, Poring kita pun hari ini consider ada yang satu dua ni last, last game untuk mereka. orang Hmm. Uh, sebab kita akan buat penukaran lepas 24 jam besok. So, wow. Lepas bulan puasa, lepas masa, uh, bila lepas bulan puasa, bila kita start game, game, game 14 baru ada perubahan dalam tim kita. I see. Hmm. Safi Sali juga uh, tidak boleh yeah. bermain malam ini, Coach? Ya? Yes. Safi Sali pun sebab itu uh, mutual contract understanding lah. Kita kena faham. Betul. Lah, kan? Mm -hmm. Jadi adakah uh, terjejas, Coach? Hello, Yeah. Adakah terjejas sedikit uh, perancangannya? Of oh, oh, oh. uh, uh, dia consider one of the top local player yang boleh hmm. menjaringkan gol. Lah. So kita pun uh, rasa dengan kesediaan dia memang uh, kita rasa uh, kita punya power line itu kekurangan sikit. Tapi itu walau bagaimana -wala kita terpaksa uh, ubahkan kita punya line up untuk malam ini. Hmm, hmm. itu apakah line up? <laughs> Akhir yang akan dibariskan oleh Betul. Coach E. Alvar Arsene hmm. Menarik. Menarik juga hmm. untuk kita saksikan ini Coach. Kita jumpa malam nanti, Coach. Okay, alright. Thank All you. the best. PKNS you. bertemu JDT di TV 9, eh, TV 3. Tiga. TV 9, 9 betul. Sabar, sabar. Sebenarnya, Coach, Elah rasa ni, Coach pertama saya temu buah ketika menjadi wartawan sukan. Oh, Ketika itu bersama dengan pasukan Public Bank. Uh, betul, uh, betul. Okay, ini banyak sekali perpindahan Coach kita di Malaysia dengan bertukar ganti. Okay, kita harapkan perlawanan yang menarik dan juga mungkin sengit yang kita harapkan. Uh -huh. Hari ah, ni makan berada di Syaklam juga. Ya. Malam ni akan cover untuk game PKNSFC menentang pasukan JDT. Jadi kalau PKNS turun macam mana dia punya gelombang supporters daripada Selangor sendiri. Kalau uh, bermain kalau di, baru di turun. rumah. Ya. Uh -huh. hmm? Kalau bermain di boleh tahan rumah sendiri bang. ni uh, beritahanlah gelombang hmm. orang. Ada lah. ada ada penyokong ada. yang hmm. dari sekitar Syaklam tu akan datang untuk menyokong hmm. PKNS hmm. dan juga mereka pun telah membina fanbase base jugalah adalah semakin okay. banyaklah penyokong tapi jangan terkejutlah hmm. kalau malam ni akan berubah menjadi lautan JDT. Ah yeah. oh, itulah dia manifestasi JDT sekarang <laughs> ni kan. Okey okay, baik malam ni hmm. jangan lupa okay. TV3 Perak Sarawak okay. di TV9 PKNS berterusan dengan yeah. JDT. Mm -hmm. Ini merupakan perlawanan terakhir sebelum kita menjelang bulan puasa dan akan yeah. direhatkan puasa kita lihat. Yeah. Ya, cuma FC Cup yeah. menjelang ada. Berpuasa. Betul lepas yang kita puasa daripada juga game. Okey, kita akan memberi tumpuan kembali kepada Ashral Hassan yang berusia 25 tahun. 25 tahun ya. Yeah. <laughs> Selalu sikit 25. Okey. Okay. sekian yeah. saja untuk siaran di Malaysia hari ini. Kita jumpa lagi Jaga besok. Diri. Assalamualaikum. Silakan